Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kami mengucapkan selamat datang dan terima kasih kepada para hadirin untuk menghad kerana menghadiri program bicara pakar Live at Pita ya. pertamanya saya mengucapkan selamat menyambut Ramadan. Ramadanul Mubarak untuk semua rakan penonton. Semoga Ramadhan ini mendatangkan rahmat, kebahagiaan dan juga keampunan daripada Allah Subhanahu juga dan kita harapkan semua tuan-tuan dan puan-puan para hadirin uh, berbahagia di bulan Ramadhan ini dan uh, lebih apa lebih berusaha dan bersungguh-sungguh untuk menambahkan ibadat kita insyaallah ya. Jadi uh, saya pertamanya mengucapkan terima kasihlah kepada PITAR untuk penganjuran program uh, dalam bicara pakar live at PITAR ini penganjuran bersama dengan pejabat kursi institusi raja-raja Melayu Universiti Teknologi Mara. Ini adalah program yang uh, dikendalikan PITAR uh, bersama dengan pejabat kursi dan kita uh, dengan tema sebenarnya kursi cuba membawa tema Legasi Kesultanan dan uh, pada sebelum ini uh, kita telah membawa tema leg legasi kesultanan tapi dari dimensi komunikasi warisan yang telah disampaikan oleh profesor Datuk Dr Muati dari UPM Universiti Putra Malaysia uh, dan untuk kali ini kita juga akan membawa tema legasi kesultanan negeri iaitu kita fokus kepada negeri yang sentiasa menjadi uh, serta menjadi lah. Sama ada dari segi kemajuannya, dari segi sejarahnya, dari segi um, kesultanannya itu sendiri, ataupun individu, ataupun uh, orang panggil terutamanya uh, Tengku Mahkotanya lah yang sangat dikenali dalam kalangan masyarakat Malaysia. Uh, jadi hari ini tuan-tuan dan puan-puan para hadiri yang saya hormati sekalian ya, kita bawakan legasi Kesultanan Negeri Johor. Ya. Pada perbincangan ini kita pastinya Kesultanan Negeri Johor ini bukan saja dari segi sejarah tapi masa kini seperti yang saya katakan sentiasa menjadi tumpuan. Tuan-tuan dan puan-puan uh, bersama saya ini seorang tetamu istimewa. Saya perkenalkan yang berhormat Profesor Dr. Kasim Tukiman sebagai panel jemputan istimewa kita pada pagi ini yang akan bersama kita lebih kurang 2 jam dan yang yang berhormat Profesor Dr. Kasim ini merupakan seorang pensyarah di Universiti Teknologi Malaysia dan yang berhormat juga merupakan ahli penasihat Jumaat Majlis di Raja Johor. Jadi uh, sebagai seorang akademik saya percaya kalau rakan-rakan yang membaca sejarah mungkin uh, kalian telah melihat penulisan-penulisan Profesor -penulisan, uh, Dr. Kasim. Ya. Yeah. Untuk pengenala pengenalan, ringkas lah ya yeah. Prof, uh, yang berhormat Profesor Dr. Kasim ni uh, dari mendapat ijazah sarjana muda BA Honors uh, dalam bidang sejarah Universiti Teknologi sorry di Universiti Melaya dan, dan kemudiannya sarjana pengurusan teknologi dari Universiti Teknologi Malaysia Skudai untuk ijazah sarjana bagi ijazah Dr Falsafah uh, yang berhormat Profesor Dr. Kasim telah uh, lulus juga dari dari Universiti Teknologi Mara. Jadi untuk mengucapkan selamat datang Prof, selamat datang kepada yang berhormat Puan Doktor juga kami di Jabat Kursi dan UITM mengucapkan terima kasih kepada persediaan Doktor untuk uh, Prof untuk berkongsi dengan kita dan juga warga UITM serta keseluruhan warga Malaysia tentang legasi Kesultanan Johor. Prof sehat ya? Alhamdulillah ya? Alhamdulillah. Cuma ada batuk sikit-sikit. Okeylah. Sebelum tadi kita bercakap tentang uh, serangan COVID ni, ada pegawai teknikal kita di Pita juga pernah uh, baru baru lepas dari COVID, Prof pun kata masih lagi ada sikit-sikit kesan daripada COVID ini kita doakan semua rakan-rakan yang apa yang mengalami sakit lah COVID dan sakit-sakit lain kita doakan semoga Allah memberikan uh, kesembuhan segeralah ya. Jadi, ha, untuk kita uh, saya kita jawab salam rakan-rakan di Facebook dan di di YouTube dululah eh. Ya. Kita bersiaran di YouTube I, UiTM channel dan juga di uh, Facebook Jabatan Kursi Institusi Raja-Raja Melayu ya. Ha, dan saya harap yang ada Dr. Ismail ni dari Dr. Ismail Maruf ni mungkin Prof Kasim juga kenal ya. Dia adalah pensyarah UITM yang juga terlibat dalam uh, persatuan sejarah ya. Uh, persatuan sejarah uh, dan dia juga adalah fellow di Jabat kursi institusi raja-raja Melayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Dr. dan rakan-rakan lain Munawarah. Eh tadi saya tak mahu Ya Allah selamatkan Sultan Ini antara lagu bangsa Johor lah ya Saya uh, saya tidak mahu memanjangkan lagi celoteh saya ni Sebab saya sendiri uh, sangat teruja Untuk mendengar penerangan tentang legasi Kesultanan Johor ya Kita tengok di media, di media sosial Kita baca jurnal tapi tidak sama mungkin untuk kita bertalaki dengan seorang guru yang saya anggap uh, yang berhormat Prof bolehlah menjadi guru kita dalam legasi kesultanan uh, Johor ini. Jadi prof, uh, semoga uh, pembentangan kita ini akan dapat dihayati oleh para penonton dan juga uh, uh, apa rakan-rakan uh, di media sosial semuanya. Uh, saya uh, persilakan dengan penuh takzim saya persilakan uh, Yang Berhormat prof untuk membentangkan uh, kertas kerja lah. Ông um, kata apa PowerPoint lah uh, dalam isu yang kita apa akan bincangkan pada pagi ini. Jadi saya persilakan Prof. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. <coughs> Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad Ashrafil Anbiya Iwal Mursalin Wa ala Ali wa sahbihi ajma'in Rob bisrah lisan diri wasil li amli makhluk datang melisa ni iafqahu qauli yang saya hormati uh, uh, apa profesor moderator profesor datuk Dr. Syamrahayu Abdul Aziz uh, selaku profesor di uh, kursi Institusi Raja-raja Melayu UiTM uh, uh, apa rakan-rakan daripada UiTM uh, uh, dan juga apa uh, Encik Farabi tadi daripada persatuan tuan Ahmad Razak Uh, seterusnya kepada hadirin hadirat eh uh, yang saya hormati sekalian. Eh bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala eh dalam bulan yang mulia ini eh kita dapat bersama dalam satu majlis ilmu eh membincangkan uh, satu tajuk uh, yang diberikan kepada saya iaitu legasi kesultanan Johor moden. Eh dan uh, ini ada kaitan dengan uh, sejarah Johor yang panjang. Eh jadi uh, untuk peringkat awal ini Uh, uh, saya uh, cuba jelaskan bahawa uh, dalam uh, sesi uh, ini saya cuba mengupas eh uh, apa tentang sejarah Kesultanan Johor eh uh, uh, yang merupakan uh, satu kelangsungan daripada sebuah peradaban politik Melayu daripada Kesultanan Melaka eh uh, yang yang telah, yang telah uh, dijajah oleh Portugis eh uh, mulai 24 Ogos 1511 uh, pada uh, yang kedua saya juga cuba menghuraikan sedikit sebanyak tentang undang-undang tubuh kerajaan Johor 14 April 1815 kerana dia pengasas tiang seri eh kepada sistem pentadbiran moden Kesultanan Johor moden eh bermula di zaman Sultan Abu Bakar eh dan yang ketiga pada masa yang sama menghira, menghuraikan serta sedikit legasi Johor dalam pembinaan cita kenegaraan eh dan akhirnya kita cuba melihat Uh, dalam konteks yang lebih besar, eh, uh, dalam konteks uh, kenegaraan, eh, uh, pada hemat saya, eh, uh, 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 bagi menelaah bidang ilmu sains sosial ni banyaklah, eh, yang diperlukan eh, uh, untuk kita memahami uh, fenomena yang lebih uh, besar, eh, uh, supaya kerangka pemikiran kita akan cuba terkait antara satu ilmu dengan ilmu yang lain, uh, seperti ilmu sejarah, eh, bila kita Uh, melihat dalam konteks uh, perbincangan hari ini tentulah uh, teras elmunya ilmu sejarah sebab dia uh, seperti mana profesor EHK kata sejarah adalah hubungan masa lalu dan masa kini eh, yang berkaitan bagaimana proses kesinambungan itu eh, dan bagaimana pula kita melihat uh, bagaimana uh, uh, sesuatu perkara itu uh, berkembang atau sebaliknya eh, bagaimana pula apa uh, nama dalam rentetan sejarah berlakunya Uh, beberapa uh, trigger factor yeah, yang uh, menyebabkan berlakunya sesuatu peristiwa yeah, uh, dan yang kedua uh, uh, tentulah kita akan uh, berusaha untuk memahami sains politik yeah, sebab uh, dia adalah satu ilmu yang men, uh, mendasari pembincangan kenegaraan dan berkebetulan pula dalam konteks kenegaraan kita yeah, kita memakai sistem persekutuan sistem uh, federalisme eh yang bermula ditandatangani pada 21 eh, Januari 1948 di King House eh di Kuala Lumpur dan di situlah bermula apa nama penubuhan kerajaan Persekutuan Tanah Melayu. Eh pada 1 Februari eh, 1948 yang telah menterjemahkan eh sistem pentadbiran negara kita eh uh, apa nama uh, sistem Persekutuan ada kerajaan Persekutuan ada kerajaan negeri eh dan kemudian bila negara kita merdeka eh kita telah mengabsahkan satu sistem uh, uh, kenegaraan adanya sistem uh, apa nama uh, uh, de politik demokrasi berparlimen dan sistem raja raja berperlembagaan yang kita warisi eh daripada uh, apa nama sejarah tradisi kita eh uh, sebab itulah uh, di kalangan uh, apa apa generasi muda eh uh, uh, harus difahami uh, uh, dipahamkan tentang kenapa terbentuknya apa nama, uh, dua sistem ini. Satu sistem uh, tradisi uh, peradaban politik Melayu, satu lagi yang uh, kita import, eh, uh, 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 pengenalan yang dibawa oleh British, ya, eh, iaitu sistem demokrasi bermula di Pulau Pinang, eh, pada 1951. Dan uh, yang ketiga tentulah bidang sosiologi, eh, sebab uh, uh, kalau dulu betul, apa nama, uh, peringkat awal dulu sejarah bersifat palesentrik, eh di mana banyak memerihalkan tentang apa nama apa nama pihak uh, istana dan bangsawan. Eh, tetapi pada hari ini kalau kita lihat hubungan rakyat dan raja tu sentiasa berterusan. Malah selalu apa nama ada kata-kata keramat eh raja dan rakyat berpisah tiada. Eh ini satu gambaran uh, tentang perlunya memahami tentang realiti uh, masyarakat. Eh dan uh, ilmu geografi eh uh, Eh, saya tak masukkan undang-undang apa minta maaf lah profesor datuk eh, uh, kena faham tentang geografi faham undang-undang eh, dan faham tentang apa jaringan global sebab bila negara kita dah merdeka 57 eh kita telah uh, mendapat pengiktirafan daripada United Nations eh perlunya eh, satu apa nama uh, uh, hubungan uh, antara dan nanti kita boleh lihat dalam konteks Johor eh, di mana apa Sultan Abu Bakar Eh, telah memulakan satu tradisi apa satu apa nama uh, kerangka uh, negara bangsa dengan uh, apa mengadakan hubungan diplomatik eh, dengan negara-negara uh, yang dilawatinya eh uh, seterusnya uh, dalam perbincangan ini saya uh, jelas mengatakan bahawa sejarah tu penting ya eh, dan sejarah uh, based on research eh, uh, uh, bukan uh, angan angan sejarah adalah fakta eh, yang cuba kita bincangkan dalam pelbagai uh, perkara malah dalam konteks uh, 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 sistem kesultanan eh hubungan Johor dan uh, Selangor sangat ketara eh apabila apa nama uh, raja Lumu eh anak Daeng celak, eh telah di apa di atau dimasyhorkan sebagai sultan Selangor eh uh, uh, bergelar sultan uh, Salahuddin eh uh, dan seperti mana yang saya kata tadi ialah sejarah adalah hubungan masa lalu dan masa kini Eh, sejarah adalah satu bentuk pemikiran eh, uh, pemikiran yang kritis eh, pemikiran yang objektif eh, pemikiran pemikiran yang memerihalkan tentang suatu fenomena eh, dan paling penting pada hemat saya ialah sejarah uh, uh, bukan sekadar uh, ilmu tapi dia adalah salah, salah satu bentuk pengajaran yang sangat berguna eh, untuk kita apa uh, apa uh, apa landasi supaya kerangka negara bangsa kita ni tak tersasar. Ya eh, dalam apa uh, dalam apa uh, pembentukan sebuah negara yang apa uh, modern ya eh, tetapi berpijak di bumi nyata. Dan akhirnya bila kita belajar sejarah akhirnya kita rasa seronok bahawa sejarah adalah mencatatkan suatu peradaban besar ya eh, dalam uh, uh, konteks uh, negara atau negeri kita. <tuh> Uh, malah dalam uh, uh, dalam uh, kes Johor uh, untuk tumpuan uh, kajian uh, perbincangan pada hari ini uh, saya nak menjelaskan bahawa uh, Johor uh, pers, uh, juga sama dengan negeri-negeri lain uh, ramai penyelidik eh yang berminat mengkaji tentang Johor eh uh, kalau saya lihat dalam perspektif sejarah uh, tentulah uh, tokoh yang paling handal adalah apa uh, uh, Tun Sri Lanang eh yang uh, menghasil, uh, menghasilkan karya agung eh Sulalatus Salatin eh yang kita gunakan untuk memerihalkan tentang uh, sistem pemerintahan eh beraja di apa di tanah Melayu eh dan apa nama Raja Ali Haji eh seorang tokoh ilmuwan uh, ilmuan uh, yang hebat di uh, Riau Lingga eh Datuk Muhammad Said Sulaiman eh yang di, ber, pernah digelar pendita Johor kerana menghasilkan banyak tulisan tentang sejarah Johor dan berkebetulan pula beliau telah dilantik sebagai setiausaha sulit eh kepada Sultan Ubak dan Sultan Ibrahim. Eh jadi banyak catatan sejarah eh yang dibuat oleh Datuk Muhammad Syed Sulaiman. Eh Cikgu Buyung Adil, eh Cikgu Sarumusin, eh uh, Leonan Andaya eh mengkaji tentang The Kingdom of Johor. Eh bagaimana kesannya pada politik eh dan juga ekonomi eh di Negeri Johor. Eh uh, Richard Winstead eh Carl uh, ya yeah, mengkaji tentang apa apa uh, sistem uh, pentadbiran Johor ya yeah, malah menyentuh tentang sistem pemerintahan Temenggung ya yeah, dan juga uh, uh, tentang sistem Kangchu ya yeah, uh, Uni yeah, British policy yeah, in Johor ya yeah, uh, Profesor Ismail Hussein yeah, juga tentang menulis tentang hikayat Johor ya yeah, Samad Ahmad for, arwah uh, almarhum Ahmad Fauzi Basri yeah, bekas Naib chancellor UUM ya yeah, profesor datuk doktor uh, emeritus eh, profesor emeritus datuk doktor abdul Zakaria gazali yang juga apa uh, nama uh, banyak eh membuat kajian eh uh, tentang uh, kesultanan johor eh uh, ada satu buku yang diterbitkan eh oleh uh, yayasan penataran ilmu eh uh, uh, profesor uh, allah yarham eh profesor raima abdul aziz eh uh, banyak juga membincangkan tentang bagaimana uh, zaman uh, kesultanan johor itu Uh, berlakunya proses uh, modernisasi dan pembaratan eh, dalam sistem uh, pentadbiran Johor. Eh, uh, uh, Dr. Madian Nordin, eh, Dr. Arbat Yamakno eh, daripada Universiti Melayu kedua-duanya eh, juga mengkaji eh, Caroline Wong Meling eh, tulis tentang sistem kangcu, Profesor Ramla Adam eh, banyak mengkaji tentang nasib semua Melayu terutama berkaitan dengan kepimpinan Dato' On Jaafar eh, uh, apa nama uh, uh, Prof. Maya Madia Dr. Abrahman Tang eh yang eh, telah menghasilkan dua buah buku eh, berkaitan dengan apa nama perjalanan eh apa nama pemerintahan eh, apa nama pelayaran eh, Sultan Abu Bakar dan juga Sultan Ibrahim. Eh Dr. Hanif Latif eh, mengkaji tentang undang-undang tubuh, eh Dr. Sohaimi mengkaji tentang eh, peranan orang-orang Arab eh dalam eh, sistem ekonomi di Johor eh uh, uh, dan juga hal-hal yang berkaitan dengan perkembangan agama Islam dan ini nak menunjukkan bahawa eh Johor adalah salah satu pusat uh, pemerintahan yang didatangi oleh banyak pihak. Dan yang terkini ialah uh, yang uh, yang Bu dan apa nama uh, uh, yang dipetua Ketua uh, Jumaah Majlis Diraja Johor, uh, Dato Abraham Ramli uh, yang juga merupakan karyawan tamu UTM yang banyak uh, dan telah menghasilkan setakat ini 5 buah buku eh. Uh, tentang sejarah kesultanan, sesejarah adat istiadat dan kesultanan Johor moden. Eh, dan uh, apa nama Beliau masih lagi lah menjadi karyawan tamu eh, di UTM. Jadi ini nak memberi satu gambaran umum bahawa uh, apa nama uh, saya sel daripada ini banyak lagi lah nama-nama eh, yang saya tak sempat masukkan yang mengkaji tentang uh, uh, Johor dan kesultanannya. Uh, secara umum uh, saya ingin menjelaskan bahawa Johor terbahagi dua, eh, uh, di mana uh, <tuh> Uh, uh, sejarah kesultanan johor uh, bermula 1528 eh apabila bermulanya pemerintahan sultan alauddin riaisyah II eh uh, apa nama selepas uh, uh, apa nama uh, mengambil alih eh daripada ayah apa ayah sultan mahmud eh uh, di Kampar eh dan kembali ke Johor eh dan yang kedua ialah sejarah kesultanan uh, Johor moden 1855 eh bermula dengan pemerintahan Datuk Temenggung Daing Ibrahim Seri Maharaja eh uh, dia uh, bermula uh, pada 11 Mac 1855 selepas perjanjian satu perjanjian atau persetiaan ditandatangani antara Datuk Temenggung Ibrahim dengan uh, Sultan Ali eh uh, berkaitan dengan uh, penyerahan uh, Johor kepada apa uh, dinasti Temenggung eh <coughs> jadi eh uh, uh, Secara umumnya pengenalan uh, saya telah jelaskan uh, uh, sedikit sebanyak bahawa uh, Johor adalah uh, uh, meneruskan eh, uh, mewarisi satu sistem Kesultanan Melaka. Eh, malah uh, saya ingin uh, mengajak uh, hadirin-hadirat uh, bahawa uh, dalam sejarah dia bukan sekadar uh, fakta tetapi apa yang lebih penting Johor menebus maruah politik Melayu dalam peradaban uh, di alam Melayu ketika itu. Eh selepas kejatuhan Majapahit eh, dan keagungan empayar Johor-Lingga riau Lingga digambarkan eh malah uh, penapa, mendapat tempat eh dalam eh uh, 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 global eh ketika itu. Dan uh, untuk makluman semua uh, dalam konteks uh, yang yang uh, ringkas ini saya ingin menjelaskan bahawa Johor mewarisi sistem politik kebangsawanan Melayu Eh, sistem politik kebangsaan Melayu yang telah uh, diasaskan, diasaskan di Melaka eh, Dan uh, uh, namun demikian uh, dalam konteks uh, pentadbiran uh, Johor terbahagi kepada tiga dinasti eh, 1528, uh, uh, jurai keturunan Melaka eh, Berakhir dengan uh, Sultan Mahmud II Mangkat di Julang di Kota Tinggi 1699 Bermulanya pemerintahan bendara uh, Sultan Abdul Jalil eh, uh, eh yang, daripada keturunan bendahara eh dan apa nama 1855 bermulanya eh, sistem uh, uh, apa pemerintahan uh, Datuk Temenggung uh, apa uh, Daing Ibrahim Seri Maharaja eh dan di sinilah uh, uh, saya menyebutkan bahawa 1855 itu uh, bermulanya uh, satu apa uh, uh, citra eh tentang uh, pemerintahan Johor moden eh malah uh, dalam banyak hal uh, Johor telah mengasaskan Uh, per, uh, pencetus citra nasional eh dalam konteks uh, perbincangan sejarah. Uh, untuk makluman semua, uh, dalam kesultanan Johor lama eh uh, kita boleh lihat uh, terdapat eh uh, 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 berapa orang sultan? Uh, sembilan orang sultan eh bermula dengan Sultan Alauddin Riayat Shah II eh, kepada Sultan Mahmud uh, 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 Shah yang kedua. Eh di mana dalam pemerintahan tersebut uh, Sungai Johor eh Sungai Johor apa nama di daerah Kota Tinggi itu uh, telah menjadi pusat pentadbiran Kesultanan Johor Lama. Eh apa nama? Eh uh, Kesultanan Johor, tak ada Johor Lama eh minta maaf. Kesultanan Johor. Eh, uh, dan kita lihat bagaimana pusat pentadbiran itu uh, bertukar ganti eh daripada Kota Kara, Kota Sayung, Kota Batu, Seluyut, Sawah, Kota Batu Sawah, Kota Tauhid, eh, Kota Tinggi dan Pancor. Eh, kerana apa? kerana masa itu uh, berlakunya ketidaksabilan politik Johor kerana sentiasa di apa nama diserang oleh pihak musuh eh uh, terutama daripada Portugis eh daripada Aceh eh daripada Siak eh uh, untuk apa nama dan menyebabkan uh, sistem apa pusat pentadbiran Johor uh, terpaksa berpindah banyak kali uh, tetapi uh, kita tidak boleh pula ada bila ada kita saya beritahu pada student dia kata uh, macam pindah randa saya kata bukan pindah randa eh mereka mempertahankan sebuah kedaulatan eh segi uh, pemerintahan eh jadi selepas itu barulah uh, so, uh, uh, apa nama sebab tu pada hemat saya uh, uh, memang sewajarnya lah, eh Sungai Johor ni uh, uh, apa na, perlu dibangunkan sebagai uh, pusat uh, pelancongan bersejarah eh bagi membolehkan apa nama uh, rakyat uh, memahami uh, uh, susu galuh eh sejarah Johor yang uh, panjang itu dan selepas daripada kota tinggi apa nama uh, uh, pusat pentadbiran Johor berpindah di Riau eh di Lingga, Bentan dan akhirnya di Temasik. Eh uh, ni satu uh, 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 perkembangan eh dari segi sistem uh, pentadbiran. Dan ini adalah satu gambaran uh, peta yang saya apa uh, sengaja apa nama ketengahkan untuk menggambarkan uh, kedudukan Johor uh, di selatan uh, semenanjung tanah Melayu eh pernah dipanggil sebagai hujung tanah eh Johor eh dan macam-macam uh, wuri dan sebagainya sebagai satu gambaran bahawa Johor ni adalah satu uh, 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 negeri eh, uh, satu uh, wilayah eh yang sangat apa nama diminati oleh uh, banyak pihak eh uh, terutama daripada apa uh, nama uh, pihak penjajah ketika itu dan uh, seperti mana yang saya katakan pemerintahan Johor uh, di bawah dinasti Kesultanan Selangor uh, apa nama eh Kesultanan Melaka, tak apa dia Kesultanan Melaka ialah melibatkan sembilan orang Sultan, yeah, uh, namun demikian apa nama uh, tragedi berlaku di kota tinggi apabila uh, Sultan Mahmud II uh, mangkat di Julang eh oleh Laksmana megak Sri Rama eh uh, uh, apa nama Laksmana Be atau dikenali sebagai Laksmana Bentan eh kerana membalas dendam atas kematian isterinya Anom, eh uh, uh, ini pun semua orang tahu bahawa ada dan dikisahkan dalam filem eh dan ini nak menunjukkan betapa uh, dalam sistem pemerintahan uh, uh, apa nama uh, kesultanan eh uh, perlunya uh, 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 suatu apa sistem pemerintahan yang bertunjangkan kepada uh, konsep keadilan eh apa nama konsep apa nama uh, apa nama uh, menyantuni rakyat eh dan sebagainya eh <tuh> kerana kalau uh, zaman Kesultanan Melaka selalu eh dikaitkan dengan konsep uh, uh, pa uh, daulat dan derhaka eh dalam sistem pemikiran politik uh, Melayu eh ketika itu Uh, namun demikian uh, uh, selepas uh, peristiwa 1699 uh, uh, perubahan politik eh, eh, malah kalau tuan-tuan lihat dalam konteks uh, apa physical uh, eh uh, makam Sultan Mahmud apa uh, nama dua terletak di apa kampung makam eh, uh, eh manakala uh, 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 makam apa uh, so uh, Laxmana Sri Rama dan Dang Anum uh, berada di Uh, sebelah uh, uh, sungai uh, ni uh, tempat yang agak uh, apa berjauhan sedikit uh, yang sekarang ni dikenali sebagai Kampung Kelantan eh di apa nama di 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 Kota Tinggi. Uh, itu satu gambaran bagaimana berlakunya pemisahan eh dari segi apa nama uh, uh, meletakkan uh, pemakaman ketika itu. Dan di sinilah uh, sejarah uh, Johor apa nama uh, uh, berkembang sekali lagi uh, bila sultan abdul Jal, apa uh, bendahara tun abdul jalil uh, telah mengangkat dirinya uh, sebagai sultan abdul jalil riayat Shah yang keempat ya uh, mentadbir kerajaan johor dan bermulanya sistem uh, pentadbiran uh, bermulanya dinasti bendahara mentadbir johor atas alasan katanya sultan mahmud uh, kedua tidak uh, meninggal, meninggalkan uh, zuriat uh, tetapi dalam sejarah uh, johor Uh, berlaku satu uh, keunikan lagi apabila sultan abdul jalil Ra, uh, rahmat syah tu adalah merupakan raja kecil uh, raja kecil ni adalah putera kepada sultan mahmud II eh yeah, hmm. yang uh, mangkat di Julang tadi eh yeah, dan uh, apa nama di sinilah uh, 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 baginda dinaikkan sebagai sultan kerana uh, baginda telah membuktikan bahawa apa nama ada apa nama zuriat keturunan daripada sultan mahmud II Eh, selepas kemangkatan apa Sultan Abdul Jalil atau uh, Sultan Abdul Jalil Rahmat Shah II ni Rahmat Shah uh, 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 kembali kepada pemerintahan uh, uh, dinasti bendahara di mana Sultan Sulaiman Badrul Alam Shah eh telah eh uh, uh, menaiki takhta uh, dan pada ketika ini beliau uh, baginda dikatakan agak lemah dari segi sistem pentadbiran eh kerana apa nama uh, satu uh, politik uh, Johor yang Uh, apa nama masih lagi uh, uh, perlukan uh, dokongan eh, daripada uh, kepimpinan yang uh, berubawa. dan masa inilah uh, uh, baginda Sultan, Sultan Sulaiman telah meminta bantuan daripada uh, lima opu uh, daing bersaudara eh, apa nama ber, uh, diketuai oleh raja uh, Merewah eh, eh da daing Merewah misalkan, daing Merewah dan di sinilah bermulanya institusi uh, baru diwujudkan dalam sistem politik uh, kebangsawanan di Johor Iaitu apa, Yam Tuan Muda eh, uh, Yang apa, di, dikatakan sebagai orang paling kanan eh, selepas Sultan eh, Malah uh, dalam banyak buku juga Fakta-fakta uh, menjelaskan bahawa Bila apa nama, uh, wujudnya institusi apa, in, uh, da, uh, uh, Yam Tuan Muda uh, Golongan Daeng Merewah Uh, sangat berkuasa eh, dan uh, uh, da berjaya mengurangkan eh uh, apa nama kibawaan eh Sultan Sulaiman Badrul Alam Shah. Dan seterusnya apa nama Melaka apa, apa Johor diperintah uh, oleh keturunan bendahara sampailah eh kepada uh, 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 Sultan Hussein Shah eh di mana so, uh, uh, Sultan Hussein Shah uh, telah uh, apa nama diiktiraf uh, oleh British eh untuk menjadi apa uh, nama uh, Sultan Johor yang berpengkalan di Temasek ataupun di Singapura eh, dan di sinilah uh, satu peristiwa uh, uh, tanda tangan perjanjian pada 6 Februari 1819 eh yang telah uh, menyebabkan uh, Sultan eh uh, uh, Hussein Shah telah diiktiraf sebagai Sultan Johor dan beliau uh, baginda telah uh, mem memberi keizinan eh kepada uh, Stanford Raffles eh untuk membina logi uh, perdagangan eh uh, business, eh di Singapura. Eh tetapi uh, untuk makluman uh, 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 hadirin sekalian bahawa perjanjian 6 Februari 1819 18, uh, 18 itu masih tak puas hati eh oleh British eh sebab itulah apa nama apa apa, apa Fakuhar, eh seorang apa nama pegawai tinggi British eh yang daripada Pulau Pinang datang ke Johor untuk memastikan eh pada uh, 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 awal Mac eh uh, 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 ju, uh, ju, uh, apa nama uh, uh, a mesti disahkan di bawah apa nama uh, per, uh, ketuanan uh, Inggeris eh supaya uh, mengesahkan uh, kedudukan uh, uh, Singapura di bawah pemerintahan Inggeris kerana ini ada kaitan dengan persaingan sengit eh antara uh, British dengan Belanda eh yang akhirnya mereka membuat satu tanda tangan perjanjian pada 17 Mac 1824 yang telah membelah-bagi apa nama uh, uh, Nusantara ni nanti uh, juga saya akan bincangkan. Dan uh, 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 legasi Johor uh, uh, apa nama uh, di bawah keturunan uh, ini uh, berakhir dengan Sultan Ali Iskandar Shah eh yang uh, telah membuat perjanjian eh dengan Datuk Temenggung uh, Daing Ibrahim Uh, Sri Maharaja yang ujang nanti saya akan bincangkan. Jadi uh, uh, selepas uh, pemerintah Sultan Ali uh, Johor diperintah oleh uh, dinasti Temenggung. Eh, cuma di zaman Datuk Temenggung Daeng Ibrahim Sri Maharaja uh, Baginda tidak mengistiharkan diri Baginda sebagai Sultan, tetapi dialah pengasas uh, apa, Baginda lah pengasas Kesultanan Johor moden. Eh bermula 1855 dan 1862. Eh, dan uh, diikuti dengan uh, almarhum Sultan Ubaka eh, Sultan Al Sultan Ibrahim Sultan Ismail eh, uh, almarhum Sultan Iskandar dan akhirnya eh, kepada Duli Yang Maha Mulia uh, Sultan Ibrahim Ibni almarhum Sultan Iskandar eh, bermula pada apa uh, 2010. Jadi uh, uh, seperti mana yang saya katakan uh, Datuk Temenggong uh, Daing Ibrahim ni pengasas Johor moden dan Baginda lah yang memulakan satu apa nama inisiatif uh, mengajak anak-anak kerabat diraja untuk belajar uh, di uh, sebuah uh, college eh uh, uh, college uh, Casbre di uh, di Singapura eh yang apa uh, nama uh, uh, seorang padri eh yang uh, apa bangunkan sekolah tersebut eh dan uh, baginda juga telah uh, menubuhkan uh, sistem, uh, uh, pusat pentadbiran Ya, eh, masa itu masih lagi di Singapura dengan adanya pejabat raja, pejabat apa, waris raja eh, dan uh, pejabat pentadbiran Johor. Eh, dan apa nama uh, baginda juga eh, memulakan dasar eh, mengajak pelabur-pelabur asing eh, melabur di Johor. Eh, bermula dengan sistem Kangchu eh, 1844 eh, di Johor. Eh, maknanya apa nama uh, sumbangan Temenggung Daik Ibrahim uh, dalam apa nama menjemput eh, orang-orang Cina eh untuk terlibat dalam kangchu sebab eh, kangchu ni bermula di Riau eh pernah juga dijalankan di Singapura tapi oleh kerana uh, kawasan ni yang tak luas eh jadi akhirnya telah apa nama ber, uh, bermula di Johor 1844 eh di Sungai Skudai dan Sungai Tebrau eh uh, uh, dalam sistem pentadbiran dan beliau uh, baginda juga yang telah bangunkan Iskandar Puteri eh uh, uh, bila menghantar eh apa uh, nama beberapa orang kerabat diraja ke ke apa nama ke uh, tanah besar eh yeah, uh, uh, mereka masuk Tanjung Puteri yeah, dan mengisytiharkan uh, kawasan tersebut sebagai Iskandar Puteri. Yeah, dan di sinilah uh, satu uh, gambaran uh, kedaulatan Johor bermula. Yeah, apabila berlakunya perjanjian dengan Sultan Ali. Yeah, ini bermula zaman apa nama Temenggung Daeng Ibrahim Seri Maharaja. Dan manakala di zam, uh, uh, legasi uh, kepimpinan Datuk uh, Temenggung Dayak Ibrahim Seri Maharaja diteruskan oleh uh, Almarhum Sultan Ubakar yeah, memulakan pemerintahan 1862 hingga 1865 yeah, apa, uh, diputerakan di Singapura, yeah, pendidikan uh, Inggeris yeah, baginda telah meneruskan legasi uh, uh, Datuk Temenggung Dayak Ibrahim Seri uh, Maharaja dengan melakukan banyak pembaruan dan pemodenan yeah, dalam konteks Johor dan di sinilah a uh, uh, 1866 uh, uh, baginda telah menukar nama uh, Iskandar Puteri kepada Johor baru. Eh, uh, apa nama yang menjadi pusat pentadbiran kerajaan Johor. Eh uh, uh, di zaman Sultan uh, Ibrahim uh, kemudiannya uh, baginda telah uh, apa menitahkan uh, pembinaan pusat pentadbiran eh, yang uh, terletak di Bukit Timbalan eh dulu uh, nama ni ada tiga nama Uh, dulu bukit uh, bukit bendera eh bila uh, sultan eh uh, penama uh, Abu Bakar naik saja ke Johor uh, Naikkan apa bendera di bukit Ini eh uh, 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 ni bukit bendera. Ada juga yang mengenali sebagai bukit Temenggung. Eh dan akhirnya sekarang dikenali sebagai bukit Timbalan. Eh, apa nama bangunan Sultan Ibrahim. Itulah pusat pentadbiran uh, apa kerajaan negeri Johor sampai sekarang. Walaupun Uh, pusat pentadbiran negeri telah berpindah di Kota Iskandar. kerana Kesultanan Johor masih lagi mengiktiraf uh, apa nama uh, apa bangunan uh, ikonik, uh, Johor tu iaitu bangunan Sultan Ibrahim ialah pusat ibu negeri Johor. eh yeah? uh, malah Dewan Undangan Negeri pun masih kekal eh di situ. eh yeah? malah sekarang uh, telah ditempatkan apa nama uh, majlis uh, uh, Jumaah Majlis Diraja dan juga Jabatan Diraja Johor di Uh, apa nama di Bukit Timbalan. Dan uh, uh, seperti mana yang saya katakan uh, baginda telah mem, uh, disebut oleh Profesor Rahimah eh memajukan sistem pentadbiran, eh memajukan sistem ekonomi dan uh, sistem pentadbirannya lebih luas bila ada jabatan-jabatan kerajaan eh yang diwujudkan ketika itu. Eh memajukan ekonomi eh uh, dan apa nama uh, telah ditubuhkan Uh, sistem pentadbiran moden, eh dengan adanya jawatan menteri besar di Johor. Eh bermula dengan Dato' Jafar Muhammad. Eh baru-baru ni kan ada uh, uh, jurai keturunan menteri besar. Eh uh, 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 kalau mengikut uh, uh, jurai ni ialah menteri besar sekarang. Uh, dia adalah uh, keturunan apa waris yang ketujuh. Eh uh, pemerintahan uh, Johor. Eh uh, jadi eh uh, Menteri Besar Johor uh, bermula dengan Datuk Jaafar Muhammad. Eh, malah uh, nama sekolah Datuk Jaafar pun ada, eh, bangunan Datuk Jaafar pun ada, eh, kediaman uh, Menteri Besar eh, yang uh, jalan masuk ke Singapura tu. Eh, dan juga uh, telah ditubuhkan Majlis Jumaat Menteri, eh, Majlis Mesyuarat Kerajaan yang dipengusikan oleh Menteri Besar eh, dan uh, uh, uh Baginda Sultan Abu Bakar juga telah uh, telah apa, uh, apa memulakan tradisi Uh, uh, Johor Global eh uh, uh, mengadakan hubungan diplomatik antarabangsa eh dan uh, perkara yang paling signifikan pada hemat saya ialah hubungan Johor Turki. Eh apabila hubungan Johor Turki Sultan Abu Bakar dan Sultan Ahmed Abdul Hamid II eh uh, telah menyebabkan undang-undang Islam di Turki eh diguna pakai di Johor. Eh di zaman Sultan Abu Bakar. Eh dan yang kedua ialah uh, hubungan Johor uh, British eh uh, bermula pada Disember eh, 1885, eh, yang telah menyebabkan hubungan Johor dan uh, apa, uh, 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 British itu uh, berterusan, eh, sampai sekarang malah telah dimaktubkan dalam undang-undang tubuh uh, kerajaan Johor bahawa Johor boleh mengadakan hubungan diplomatik antarabangsa dengan banyak negara terutamanya atau istimewanya dengan uh, British. Uh, sebab itu apa nama, eh, ini nak memberi satu gambaran eh, bahawa apa nama hubungan Uh, Johor dan apa nama British itu uh, berterusan sampai sekarang. Uh, di zaman Sultan Ibrahim uh, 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 beliau merupakan uh, baginda merupakan tokoh paling lama memerintah Johor malah apa sempat eh dinobatkan apa uh, pemerintahan Jubli Intan. Eh uh, uh, dan kebetulan pula uh, kalau dari segi apa nama waris raja Tengku Mahkota Johor uh, apa nama Sultan Ismail atau Tengku Ismail Uh, apa menjadi TMJ eh ketika berusia 2 tahun. Uh, jadi sebab itulah uh, uh, majlis uh, pangkuan negeri eh telah uh, apa mendokong sistem pentadbiran membantu eh institusi TMJ ketika itu. Eh dan uh, uh, baginda telah meneruskan legasi Sultan Abu Bakar malah uh, uh, dalam uh, banyak uh, apa nama uh, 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 kajian yang dibuat uh, menunjukkan baginda uh, uh, cuba eh untuk memastikan sistem pentadbiran Johor ni betul-betul uh, apa lah, uh, mengikut uh, apa spesifikasi pentadbiran moden yang sebenar. Uh, dan di situlah uh, uh, sangat memenitik uh, perakan tentang apa nama kemampuan kewangan Johor. eh kerana di sinilah untuk makluman uh, uh, para hadirin sekalian uh, selepas sebaik saja jalan kereta api landasan kereta api dibuat daripada Pulau Pinang, di Perai, Pulau Pinang sampai ke Gemas eh dan stop uh, dekat situ dan uh, akhirnya dilanjutkan oleh uh, kerajaan Johor, Kesultanan Johor kepimpinan Sultan Abu Bakar dengan dokongan kuat uh, uh, a kerajaan Johor, Datuk Seri Amadiraja Datuk Abdul Rahman Andak. Eh, seorang yang uh, genius eh, dalam sistem pentadbiran Melayu ketika itu. Eh, dan a uh, uh, dan uh, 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 a kerajaan dan juga menteri besar Datuk Jafar Muhammad menasihati Sultan Ibrahim untuk membangunkan landasan eh kereta api daripada apa Gemas eh, sampailah ke Tanjung Putri eh dengan alasan dengan adanya eh, prasarana ini Johor akan menjadi muncul sebagai eh, sebuah negeri yang maju ke hadapan dalam bidang ekonomi dan itu memang terbukti eh uh, dan uh, selepas siap saja apa nama jalan kereta api uh, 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 pembiayaan uh, itu ialah oleh kerajaan Johor melunasi hutang eh, dengan kerajaan Britain eh tetapi dapat dibayar uh, dalam jangka waktu yang uh, cepat eh, sebab uh, ketika itu Johor mempunyai kemampuan kewangan eh ini adalah tulisan apa nama uh, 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 terbitan Usti Melaya eh uh, Japanese uh, ni apa writer eh researcher eh. <coughs> dan uh, apa nama dan untuk makluman pula apa nama di zaman Sultan Abu Bakar ni eh Sultan Ibrahim ini uh, Johor menjadi uh, pusat uh, pelabuh asing uh, selain daripada masyarakat Cina dalam sistem kangchu gambir ladi lada hitam yang menyebabkan Johor jadi <coughs> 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 Maafkan saya uh, Johor jadi uh, pengeksport gambir dan lada hitam dunia uh, pada masa yang sama di zaman sultan ibrahim uh, johor telah uh, apa nama berjaya menarik pelabur Jepun eh dalam peladangan uh, getah eh yang menguasai sebahagian besar uh, getah dan pelombongan. perlombongan <coughs> di apa nama di uh, uh, sebahagian besar uh, johor timur eh uh, malah dalam perlombongan sampai ke batu pahat eh dan juga ke Muar eh uh, yang dia apa di apa dibuat oleh uh, para pelombong Jepun eh uh, uh, di Johor. Dan uh, itu uh, uh, sebagai gambaran eh bagaimana hubungan diplomatik uh, Johor dan global itu uh, terhasil uh, menghasilkan impak besar dalam pembangunan ekonomi. Eh sampaikan uh, kalau kita lihat di istana besar Johor Baru ada sebuah dewan namanya dewan Cina eh dengan dekorasi Chinanya apabila Kangchu-Kangchu Johor menyumbang eh ke, sebagai tanda penghormatan kepada hmm. uh, apa nama uh, kesultanan Johor eh dengan membina sebuah dewan yang kekal namanya Dewan Cina sampai sekarang eh manakala peladang-peladang uh, Jepun the Japanese planters uh, telah uh, membangunkan sebuah kebun bunga eh di kawasan uh, istana besar Johor Baru eh dan ini semua uh, sebagai uh, gambaran uh, hubungan uh, antara apa uh, pelabur dengan kesultanan dan uh, uh, baginda telah menggerakkan pembangunan Johor eh, dan di sinilah apa untuk makluman tuan-tuan semua ada seorang tokoh Johor yang uh, penting di sebalik kesultanan Johor ialah Datuk Muhammad Salih Perang. Eh, Datuk bentara luar eh, Datuk Muhammad Salih Perang eh, juga uh, salah seorang yang telah mendapat pendidikan di Singapura. Eh, uh, telah uh, seorang yang genius eh seorang yang taat kepada raja yang telah membuka daerah Endau uh, Mersing Yeah, uh, membuka, uh, bandar maharani, yeah, membuka bandar maharani yeah, uh, uh, dan seterusnya uh, membuka bandar pengaram dan satu yang menarik tentang datuk uh, uh, bentara luar ni ialah uh, bagi uh, beliau telah membuka daerah-daerah Johor ya yeah, boleh melukis peta Johor boleh melukis daerah-daerah Johor boleh melukis mukim-mukim uh, Johor kerana ada institusi penghulu dan untuk makluman peta yang dilukis oleh uh, beliau telah diiktiraf oleh catat severe di London. Eh satu sumbangan besar apa dah Datuk Bentara Luar eh dalam konteks Johor. Tapi itulah uh, sejarah Johor bukan uh, dalam keadaan yang uh, manis saja. Eh, uh, gambaran uh, yang hebat uh, digambarkan dengan pengorbanan tinggi apabila apa uh, siusir kerajaan Johor Datuk uh, apa Seri Amadi Raja Datuk uh, <tuh> apa nama anda eh berakhir dengan apa nama uh, uh, penamatan tugasnya telah dihan apa telah direhatkan ke London eh begitu juga dengan Datuk Bentara Luar eh Datuk uh, Muhammad Saleh Perang eh seorang yang hebat eh dalam uh, beliau bukan saja uh, uh, pembesar Johor uh, uh, dalam konteks membuka negeri Johor eh uh, malah uh, beliau uh, menjadi pernah jadi pesuruhjaya polis eh uh, pernah jadi apa nama uh, pengarah pos Johor eh dan macam-macam jawatan penting eh dalam pentadbiran Johor. Uh, dan di situlah uh, tradisi Johor bermula dengan sistem uh, bendera. Eh bila uh, tiga buah daerah awal yang dibuka iaitu apa nama uh, uh, Maharani uh, atau Muar, uh, Batu Pahat dan juga Segamat eh telah dianugerahkan bendera eh daerah oleh Kesultanan Johor. Uh, tetapi uh, di, di zaman loli yang mahamuler sultan ibrahim uh, baginda menitahkan agar uh, uh, semua daerah eh uh, uh, apa nama dia mendapat uh, uh, bendera yang berbeza-beza mewakili identiti negeri eh uh, seterusnya uh, di zaman uh, sultan ismail uh, satu lagi uh, penerusan legasi kesultanan johor apa uh, nama uh, uh, baginda mendapat pendidikan awal di london eh dan masa itulah datuk on jaafar eh uh, anak kepada datuk jaafar Muhammad diminta mengiringi tengku ismail ke london eh kerana usia baginda masih 8 tahun eh uh, sama dengan datuk on jaafar sebab itulah dia sangat uh, apa baginda rapat eh dengan datuk on jaafar sebab itulah uh, atah dasa itulah ketika uh, baginda tengku ismail jadi uh, pemangku raja eh uh, baginda membenarkan datuk on jaafar eh untuk uh, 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 menggunakan istana besar Johor baru eh uh, uh, tempat merasmikan amno eh pada 11 Mei eh tahun 46 eh kerana hubungan yang istimewa antara Datuk on Jaafar dengan uh, tengku ismail eh dan uh, uh, suri surinya ialah sultan sultanah Aminah. eh baginda juga uh, pernah dimasyurkan sebagai uh, chancellor utm yang pertama eh uh, ini saya uh, untuk makluman kalau nak rojuk lanjut boleh baca tulisan uh, uh, Encik Ahmad Fazli Said Hassan eh tentang Almarhum Sultan Ismail ini dan berkebetulan eh, di zaman kesultanan apa nama uh, uh, Ismail ini dasar-dasar uh, uh, kerajaan terutama dasar-dasar pembangunan eh yang bersifat nasional eh telah merentas ke seluruh eh dan sebab itulah banyak projek pembangunan luar bandar Terutama kawasan felda dibuka eh uh, uh, tiga felda awal dibuka iaitu di apa nama di uh, kulai uh, di Endau uh, di Ndau, dan satu lagi di Masai eh uh, tiga felda awal eh di Johor ni eh uh, dan uh, pembukaan lapangan terbang Senai uh, pelabuhan Pasir Gudang dan kawasan industri lakin dan uh, eh dan seluruhnya berkembang di Tebrau ini semua gambaran legasi uh, pentadbiran uh, Johor selepas uh, kemangkatan Sultan Ibrahim tadi. Uh, dan uh, selepas itu apa almarhum uh, Sultan Iskandar uh, mengambil alih ketataan Johor, ya, eh, pernah jadi raja muda Johor, pernah uh, kemudian tu uh, dilantik uh, apa diangkat sebagai uh, Tengku Mahkota Johor, eh, dan akhirnya telah uh, apa nama diistiharkan sebagai Sultan Johor uh, selepas kemangkatan Sultan Ismail. Eh, dan apa uh, uh, surinya ialah Cik Besakal Sum eh, uh, uh, dan salah seorangnya putranya ialah apa nama Aduliya Muhammad Sultan sekarang ya eh, dah sultan Sultan Nazariah ya eh, uh, dan uh, baginda juga dimasyhorkan sebagai chancellor UTM yang kedua uh, sebab itulah semasa baginda menjadi Yang di-Pertuan Agung uh, baginda uh, apa sempat eh merasmikan uh, UTM eh kampus UTM eh di Johor pada 16 September 1985 eh kerana apa a uh, uh, apa uh, kampus Kuala Lumpur eh tidak lagi mampu menampung eh pertambahan pelajar yang ramai. Uh, untuk makluman semua eh uh, uh, kampus yang ditawarkan untuk UTM ialah Gombak. Eh UI Gombak tu eh uh, tapi oleh kerana uh, Johor apa nama uh, sangat berkehendakkan sebuah kampus akhirnya uh, tawaran di Gombak tu ditolak dan telah diletakkan di sebuah estate eh di Linden eh di apa uh, Linden estate di apa nama di Skudai sekarang. Eh <coughs> dan apa pada masa inilah uh, satu uh, yang uh, menarik uh, bagaimana sebuah institusi perkhidmatan awam iaitu PKANJ uh, Perbadanan Kemajuan Ekonomi Negeri Johor uh, pimpinan Tan Sri uh, uh, Basri eh uh, uh, kemudian tu uh, Tan Sri Ismail uh, apa uh, <coughs> uh, lupa pula nama dia. Eh apa nama jadi sebuah badan korporat. Eh ni satu yang menyebabkan Johor legacy Johor dalam pembangunan ekonomi tu apa nama begitu signifikan. dan lepas itulah bermulanya eh selepas kemangkatan apa Sultan Iskandar eh Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim eh telah apa nama dimasyurkan sebagai Sultan Johor. Eh apa nama Kesultanan Johor moden. Jadi itu uh, gambaran umum. Uh, uh, kalau uh, uh, Profesor Datuk, uh, kalau kita boleh berhenti sekejap kalau untuk kalau ada uh, ada soalan ke apa-apa? Atau nak minta saya teruskan je? Setakat saya teruskan dulu lah ya. Apa setakat ni dekat uh, ruang chat kita masih belum ada soalan tapi okay. kalau prof nampak batuk-batuk tadi kalau <laughs> kalau bulan puasa tak boleh lah ya kalau bulan ya agak agak prof lah okay, tu ya okey um, apa saya uh, saya kayu perlahan-lahan ah uh, perlahan uh, jadi uh, di sini uh, saya ingin uh, uh, mengambil peluang ni untuk para mohonah para para hadirin sekiranya ada apa-apa persoalan Uh, boleh terus kemukakan di ruang chat lah. Tapi setakat ni bro, uh, kita kagumi lah apa yang telah dibentangkan tadi dari segi kata contribution uh, negeri Johor yang paling menyerap tadi apabila Prof kata uh, Johor ini adalah kesultanan Johor ini adalah satu kesinambungan daripada kesultanan Melaka dan sebenarnya ia menebus maruah politik Melayu. Dan itu sangat pada saya sangat menyentuh lah sebabnya hilangnya Kesultanan Melaka walaupun telah jatuh Kota Melaka 1511 -15 tu, dia hanya tu, uh, berasur menghilang Kesultanan Melaka itu tapi ia timbul balik. Maksudnya betapa semangat juang uh, sistem Kesultanan itu uh, melalui sultan-sultan yang berwibawa itu telah uh, menghasilkan Kesultanan Johor itu sendiri jadi saya rasa tak ada. Mungkin prof boleh teruskanlah terus. Okey, terima kasih okay. prof. Eh uh, uh, yang berikutnya gambar-gambar sedikit eh tentang apa? Dua Mansor Tahir Ibrahim dan pemain suri johor. <coughs> ada orang tanya kenapa apa nama tiba-tiba uh, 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 guna istilah pemain suri. Uh, saya kata apa uh, memang ada dalam undang-undang Tubuh Eh uh, beberapa gelaran eh untuk apa nama uh, apa nama uh, suri raja. Antaranya Sultanah eh Pemaisuri eh ada yang bergelan Encik Puan Besar eh ini semua apa apa nama istilah-istilah eh yang apa dibenarkan eh dalam undang-undang tubuh eh dan apa kemakotaan Sultan Johor eh, telah berlaku pada 23 Mac eh, 2015 selepas 5 tahun eh baginda apa nama eh, apa eh, dimasukkan sebagai eh, Sultan Johor eh dan untuk makluman uh, uh, dalam perkara 61 Undang-undang Tubuh Kerajaan Johor ada dua tagline eh, yang apa nama, menjadi apa nama uh, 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 titah diraja eh, yang pertama uh, disebut sebagai kepada Allah berserah eh, dan yang kedua ialah uh, uh, muafakat itu berkat jadi uh, di sini nak menggambarkan kepada kita kalau kita membuat satu uh, apa nama satu analisis secara umum betapa dalam sistem kehidupan masyarakat kena berpijak kepada sistem ketuhanan Eh bagaimana apa konsep apa raja apa rakyat tak kira daripada uh, pelbagai kaum pelbagai bangsa mesti uh, bertunjang kepada sistem ketuhanan dan kebetulan pula dalam konteks Johor uh, kita memakai undang-undang uh, tubuh kerajaan Johor perkara 57 Uh, yang menyebutkan apa nama Islam adalah agama, ne agama negeri dan agama negeri apa nama state religion itu adalah agama Islam yang diperaku dan diperagamakan untuk uh, negeri Johor buat selama-lamanya dan tak boleh dipindah-pindah tetapi pada masa yang sama mana-mana uh, bangsa, mana-mana kaum yang mengamalkan agama yang berbeza dibenarkan, uh, dibuat dengan, uh, uh, asalkan dibuat dengan aman dan harmoni eh, dalam konteks Johor dan itu diserlahkan dalam perkara tiga undang-undang uh, uh, perlembagaan persekutuan. Eh, cuma di Johor disebutkan Islam adalah agama negeri buat selama-lamanya. Eh dan uh, di situlah uh, hubungan uh, antara uh, apa uh, rakyat dan uh, ketuhanan itu kepada Allah beserah uh, dan satu lagi ialah muafakat itu berkat. Uh, dan di sinilah uh, untuk uh, makluman uh, apa hadirin hadirat sekalian bahawa berbulanya apa nama Uh, apa nama istilah bangsa johor yeah, uh, apa nama uh, walaupun pada masa uh, ketika itu mereka menggunakan konsep rakyat raja ya yeah, rakyat raja atau rakyat sultan ya yeah, malah di kalangan orang-orang uh, asli ya yeah, uh, dari segi pelbagai uh, sub etnik sampai sekarang masih mengatakan mereka ialah rakyat raja ya yeah, kerana tak setianya yang tinggi pada sistem kesultanan eh yeah, tetapi dalam konteks johor uh, Terutama di zaman sultan ibrahim almarhum Sultan Ibrahim uh, konsep bangsa Johor tu lebih popular digunakan eh uh, uh, menggambarkan kesatuan dalam kalangan rakyat uh, pelbagai apa nama uh, uh, agama bangsa dan budaya eh malah uh, uh, sebelum daripada pemerintahan uh, Sultan Ibrahim bagaimana Sultan Abu Bakar menyantuni uh, apa nama uh, rakyat pelbagai uh, bangsa dengan uh, apa telah menggunaikan tanah-tanah eh di tengah-tengah bandaraya apa nama Johor Bahru eh -A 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 bandaraya Johor Bahru ketika itu eh uh, tapi masa itu belum digelar bandaraya eh eh uh, uh, gereja eh apa nama tapak uh, tokong Cina di jalan terus uh, apa eh uh, guru, uh, untuk uh, Sikh eh dan juga apa nama uh, kuil uh, India eh uh, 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 yang bersebelahan dengan uh, guruwara uh, Sikh tadi jadi ni nak memberi satu gambaran uh, yang Johor menyantuni eh apa kepelbagaian bangsa eh dan agama ketika itu. Ah uh, ada orang tanya pula kenapa apa uh, nama uh, masjid Abu Bakar diasingkan. Ah uh, di situlah istimewanya masjid sebab dia gambaran kepada ketinggian sebuah peradaban agama di Johor. Eh apabila Islam diiktiraf sebagai uh, dimaktubkan sebagai agama negeri. Eh dan uh, kalau kita lihat dari segi geografinya pula Masjid Abu Bakar tu lebih tinggi sedikit uh, daripada istana besar Johor Baru. Eh uh, tu apa menambah, menggambarkan ketinggian sebuah peradaban yang berasaskan agama terbina eh di negeri Johor. Dan uh, untuk bahagian uh, kedua ni saya cuba melihat dari segi konsep kedaulatan dan juga uh, uh, sedikit undang-undang tubuh uh, di mana seperti mana yang saya katakan tadi eh pada 6 Februari 1899 uh, uh, Johor ialah sebuah negeri mungkin pada hemat saya lah. Sebab berkemungkinan Johor uh, banyak meniru ataupun uh, uh, apa nama mengikut cara-cara uh, British dalam konteks uh, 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 pemerintahan berkerajaan. Uh, sebab itulah di, banyak perjanjian-perjanjian dibuat. Eh, 6, 6 Februari 1817 uh, perjanjian antara apa nama, uh, uh, so, sorry ya eh, apa nama uh, 1819 bukan Sultan Ali ya, eh, apa nama uh, uh, Sultan Hussein ya. Eh. Sultan Hussein dengan Raffles. Eh apa uh, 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 seperti mana yang saya katakan tadi. 5 Mac 1824 eh penguasaan sah British ke atas Singapura. Uh, yang saya katakan tadi bila apa nama uh, uh, William Farquhar eh telah dihantar ke Singapura ke Singapura ke Johor untuk menetapkan perjanjian ini. Eh <tuh> sebab tu akhirnya uh, pada 17 Mac 1824 Uh, perjanjian London ditandatangani uh, London Treaty ya yeah, antara British dan uh, Belanda dan me mengafsahkan bahawa uh, sempadan selatan Johor bukan lagi milik Johor. Uh, itulah uh, satu lagi uh, implikasi yang sangat uh, mendukacitakan se sebuah Empire Johor yang besar. Ya yeah, selepas perjanjian 17 Mac 1824 Johor kehilangan Riau Lingga. Satu kawasan yang sangat luas yeah, bukan saja di selatan Singapura eh yang kaya dengan bahan uh, petroleum dan gas tetapi juga uh, ke, uh, sebahagian daripada uh, pulau besar uh, tanah besar Sumatera di pantai timur tu eh daripada Indragiri eh uh, Siak eh uh, Kampar eh uh, apa nama pekan Bes, uh, pekan baru sebagainya tu adalah merupakan sebahagian eh daripada Kesultanan Johor. Eh, mana itu pun dah uh, hilang kedaulatan Johor ke atas uh, wilayah tersebut ah sebab itulah apa nama bila hilang batu putih lagilah menyedihkan bagi pada johor eh apabila mahkamah antarabangsa the Hague eh telah mengistiharkan, eh membuat satu keputusan ketetapan juri apabila batu putih atau pedra branca eh menjadi milik singapura eh yang memberi kesan besar kepada johor satu lagi yang paling menyedihkan johor ialah 1991 eh, apabila satu perjanjian eh, diadakan oleh eh, dua pihak eh, apa wakil kabinet Malaysia dan eh, Lee Kuan Yew eh, telah eh, apa nama menandatangani satu perjanjian eh, pembangunan apa, tanah eh, kereta api eh, yang membelah Singapura daripada Keranji sampailah ke eh, Tanjung Pagar eh, dan eh, untuk makluman tuan-tuan akibat daripada perjanjian tersebut kedaulatan uh, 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 Johor ataupun kedaulatan Malaysia tan tanah Melayu ke atas uh, tanah sebut yang diberikan oleh British sebanyak, uh, selama 999 999999 eh, 999 tahun telah hilang Sekali lagi kedaulatan apa nama uh, telah uh, ni eh uh, <coughs> jadi uh, <coughs> apa nama uh, dalam Uh, perjanjian uh, seterusnya ialah uh, 10 Mac 1865 perjanjian antara Sultan Ali dengan uh, Datuk uh, Temenggung dan Ibrahim Seri Maharaja eh, dan apa nama eh, seperti mana yang saya kata tadi ialah berlakunya penyerahan kuasa eh, pemerintahan Johor eh, uh, apa nama uh, kepada uh, uh, dinasti Temenggung eh, dan pada bulan November 1877 uh, satu lagi perjanjian ditandatangani apabila Kesang tangkap eh yang dahulunya milik Melaka eh, telah menjadi milik Johor. Eh maknanya Gunung Ledang pada peringkat awal dalam sejarah uh, uh, Melaka adalah uh, milik uh, milik Melaka tapi selepas November 1877 eh, telah jadi milik uh, Johor eh dengan sempadan Sungai Kesang. Eh uh, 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 sebelum tu apa nama uh, sempadan Johor hanya sampai ke Sungai Muar. Uh, sebab itulah untuk makluman uh, semua pada 18 pada 1879 eh, Berlakunya perang jementah eh apa nama putra kepada sultan ali tidak puas hati tentang penyerahan apa kesang tangkap eh dan dan sebab itu akhirnya apa berlakunye perang jementah dan akhirnya apa nama apa, apa nama peperangan ini telah dimenangi eh oleh eh, pihak kesultanan johor eh dan uh, uh, satu lagi yang menggambarkan kepada uh, pentadbiran Johor, uh, pemerintahan Kesultanan Johor ialah uh, uh, perjanjian Johor-Pahang. Eh, 17 Jun 1862. Eh, di mana Sungai Indau. Eh, jadi sempadan. Eh, ke uh, kepada apa? Eh, uh, uh, apa nama? Uh, Persempadan Johor-Pahang. Malah uh, untuk makluman semua ya. Uh, dalam peja uh, dalam intisari pertama perjanjian Johor Pahang ni disebut Pahang dan Johor diakui sahabat selama-lamanya. Itu uh, tu uh, satu yang menarik eh apa uh, nama dalam perjanjian eh, ini eh malah telah terselah eh di istana negara eh hubungan Johor Pahang. <coughs> uh, dan kedaulatan Johor uh, uh, berterusan pada 11 Disember 1885 apabila berlakunya persetiaan uh, Johor Britain, Johor Inggeris. Eh, dan di sinilah uh, Sultan uh, Abu Bakar eh, telah diapsahkan sebagai Sultan Johor dan uh, di, di uh, dibenarkan uh, menggunakan apa uh, nama uh, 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 gelaran sultan yang sebelum tu menggunakan gelaran maharaja eh, dan satu yang menarik pula dalam perjanjian ini uh, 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 selain daripada pelbagai perkara berkaitan dengan Johor, uh, uh, dan Brita uh, Johor dan Johor uh, dan British uh, uh, Johor telah diiktiraf sebagai sebuah negeri yang merdeka dan berdaulat eh oleh pihak British. Dan akibat daripada itulah eh pada 14 April 1865 Sultan Abu Bakar eh telah memanggil uh, 17 orang pembesar Johor untuk menggubal undang-undang eh, tubuh kerajaan Johor Eh yang mempunyai 64 fasal eh pada uh, uh, apa uh, siri yang pertama eh apa nama uh, perjanjian apa apa undang-undang uh, uh, perlembagaan yang pertama eh, kerana masa tu uh, untuk makluman telah berlaku beberapa pindaan eh, uh, dalam perlembagaan. Uh, malah dalam uh, perkara 64 disebutkan uh, perlembagaan Johor uh, tidak boleh diubah eh, uh, uh, sekiranya bercanggah dengan semangat perlembagaan undang-undang tubuh Johor. Eh, dan uh, seterusnya apa nama 1927 uh, uh, satu lagi perjanjian terakhir berkaitan persempadanan Johor selepas sebaik saja apa nama tambak Johor disiapkan eh pada tahun 24 eh uh, kerana apa nama uh, Sultan uh, Ibrahim uh, sangat apa nama uh, uh, concern eh tentang uh, kesibukan selat johor eh atau selat tebrau sekarang eh dulu kelab, dikenali sebagai selat johor eh, uh, yang penuh dengan apa nama uh, ferry apa uh, apa nama tongkang-tongkang yang membawa muatan untuk uh, dihantar barang-barang eh, untuk diekspor melalui pelabuhan kapal eh dan akhirnya telah siap dibina dan di sinilah apa nama sumbangan Johor yang besar eh dalam uh, pembinaan tambak Johor eh di mana Singapura boleh dikatakan hanya meng, apa mengeluarkan belanja bila uh, uh, apa nama membuat uh, apa saluran eh uh, uh, paip air eh yang uh, yang dipersetujui yang telah diperkenankan oleh Sultan Ibrahim eh supaya air Tanjung uh, Gunung Pulai itu Eh, digunakan uh, untuk uh, apa nama, uh, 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 kegunaan rakyat Singapura ketika itu. Uh, saya kalau tengok sini Dr. Smile, uh, uh, ada tak usus-usus untuk memelihara lot-lot awal di lokasi hari ini, uh, apa nama, uh, uh, berserta batu sempadan tanah yang punya tanda uh, mahkota eh, pada peta. Uh, untuk makluman uh, yang bagi Dr. Smile, apa nama sis, uh, sejak berlakunya uh, peristiwa uh, Pedra Branca uh, uh, kerajaan negeri Johor dengan dokongan sistem kesultanan Johor telah uh, apa nama uh, membuat satu keputusan uh, meletakkan batu-batu tanda telah juga uh, telah mengabsahkan apa nama pulau-pulau uh, eh uh, di sekitar di seluruh negeri Johor ni Eh, eh diletakkan di bawah apa eh, kerajaan dan kesultanan Johor. Eh, eh, eh sebagai tanda pemilikan. Eh Johor eh, kedaulatan Johor. Eh malah untuk makluman tuan-tuan eh kalau tuan-tuan eh, baca undang-undang eh, tubuh kerajaan Johor perkara 15 dan 16 eh itu adalah merupakan ketinggian sebuah kedaulatan. Eh ketinggian sebuah kedaulatan di mana raja-raja eh, eh, para pembesar dan mana-mana pihak eh uh, uh, apa nama uh, apa nama sepatutnya eh, uh, apa nama, memberi uh, apa satu apa nama uh, tumpuan yang paling besar memastikan kedaulatan Johor itu terpelihara eh ini tuan-tuan boleh rujuk uh, perkara 15 dan 16 eh undang-undang tubuh kerajaan Johor uh, uh, yang uh, apa perlembagaan yang pertama yang saya sebutkan tadi dan akhirnya uh, Sultan Ibrahim eh bersama dengan raja-raja uh, Melayu Uh, bersetuju uh, untuk uh, uh, untuk makluman eh uh, uh, Johor ada satu lagi uh, uh, perkara yang uh, uh, signifikan dalam hubungan dengan British pada uh, berlakunya perjanjian 1914. Eh, sebab perjanjian 1914 ni signifikan sebab uh, Johor telah uh, apa nama didatangi oleh seorang Resident General eh, apa nama uh, apa apa uh, Uh, yang kalau negeri-negeri lain gunakan sistem resident uh, Johor sistem resident general dan di sinilah uh, satu pindaan perlembagaan dibuat untuk membolehkan seorang pegawai asing uh, terlibat dalam sistem pentadbiran Johor. Eh, apa nama <coughs> uh, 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 dan eh uh, berikutan daripada itulah uh, ditubuhkan Johor advisory Board eh uh, uh, apa nama lembaga penasihat Johor di London eh uh, uh, yang dianggoti oleh pegawai-pegawai uh, Inggeris dan pegawai-pegawai Johor. Eh dan uh, ini uh, bermulanya 1914 eh, bermulanya usaha campur tangan British secara halus eh dalam politik Johor. Eh dan uh, akhirnya eh uh, tuan-tuan sedia maklum eh pada 1 April eh, 1946 eh 1 April 1946 bila Malayan Union dilaksanakan di negara kita eh sehinggalah pada 1 Februari 1948 Sistem pemerintahan beraja eh tidak mempunyai kuasa eh dalam uh, sistem pentadbiran negeri-negeri di tanah Melayu kerana semua kuasa telah disentralizakan di bawah Malayan Union eh se-advergent. Eh uh, di sinilah apa nama eh uh, untuk makluman tuan-tuan uh, satu apa nama penghargaan eh uh, uh, diberikan kepada Nasional Melayu bila Dato' On Jaafar eh masa itu menjadi uh, pegawai daerah Batu Pahat Apabila mendengar saja uh, apa nama uh, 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 Bill eh uh, Malayan Union diluluskan di London pada tanggal 9 Februari 1946 orang-orang uh, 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 apa nama Melayu di bawah pergerakan Melayu Semenanjung Johor dan Kesatuan Melayu Johor pimpinan Dato' Abrahman Yasin eh telah berkumpul di depan Masjid Jamik Batu Pahat eh untuk sebagai tanda respon menentang eh pelaksanaan Malayan Union eh di negara kita. Eh, tapi itulah atas kebijaksanaan SC Willen, eh, uh, uh, utusan uh, uh, Baginda Queen dan juga uh, apa nama, uh, Herod Michael eh, yang telah mendapat tanda tangan daripada Raja-Raja Melayu eh, bagi uh, membolehkan uh, pelaksanaan uh, apa nama, uh, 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 Melayu Union di negara kita. Uh, sistem undang-undang British dilaksanakan, Singapura diasingkan, seluruh tanah Melayu disatukan, eh, dan akhirnya apa nama uh, hak istimewa orang Melayu dihapuskan, dan disitulah uh, uh, apa nama orang-orang Melayu menentang, dan akhirnya amnon eh, uh, uh, telah digagaskan bermula di Batu Pahat, apa, uh, apa uh, ini dia, dia, kemudian tu bergerak di Kelab Sultan Sulaiman Kampung Baru, uh, Sultan Sulaiman apa nama Sultan Hishamuddin uh, apa nama memberi sumbangan besar menjayakan uh, sidang di uh, Kampung Baru dan akhirnya 11 Mei eh tahun 46 uh, Tertubuhnya Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu di Istana Besar Johor Baru. Dan eh uh, uh, berikutan daripada itulah apa uh, nama uh, negara kita ditakbir sistem persekutuan eh uh, 31 Ogos 57 Perlembagaan persekutuan eh uh, dan akhirnya uh, 16 September tahun 63 Persekutuan Tanah Melayu. Maknanya kalau kita lihat dari segi uh, sosio galo Uh, Kedaulatan yang saya gambarkan tadi ialah kenegaraan kita telah terbentuk melalui satu sejarah yang panjang dengan adanya sistem uh, raja berpelombagaan eh, yang kita warisi dan juga apa nama sistem uh, apa nama demokrasi berparlimen malah dalam beberapa siri sejarah uh, politik tanah Melayu jelasnya uh, peranan raja-raja Melayu menjadi penstabil atau jadi payung kepada sebuah sistem uh, pemerintahan di situlah uh, pentingnya uh, apa nama <coughs> uh, kedaulatan sistem pemerintahan beraja eh dapat dikekalkan eh uh, walaupun mengalami banyak cabaran terutama apabila berlakunya peristiwa 82 uh, 83 dan juga peristiwa 1993 uh, eh apabila uh, apa nama hak-hak yang berkaitan dengan uh, kuasa raja-raja dan juga uh, uh, apa nama hak imuniti raja-raja eh semakin dikurangkan eh dalam perlembagaan negara ini antara konten uh, uh, yang saya sebutkan apa nama perjanjian uh, Sultan Ali dengan apa uh, Datuk uh, Temenggung dan Ibrahim eh, berkaitan dengan penyerahan kuasa dan pampasan-pampasan yang diberikan eh uh, kepada apa uh, sultan eh uh, malah uh, untuk makluman tuan-tuan eh pada peringkat awal uh, Datuk Temenggung Ibrahim menghormati Sultan Ali Eh, sebab sultan ali masih lagi uh, sultan uh, bagi uh, jajahan kesang ketika itu uh, sebab tu uh, ada uh, yang menyebutkan uh, fakta yang menyebutkan datuk temenggung ibrahim hmm. tidak uh, uh, sanggup eh untuk menggunakan istilah uh, so, apa gelaran sultan kerana menghormati uh, sultan ali eh uh, uh, dan uh, berkebetulan pula sultan Hussein pun uh, apa uh, ada kaitan dengan tu dan mangkat apa uh, di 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 melaka eh dan juga Sultan Ali kemudiannya uh, dan uh, uh, dan akhirnya uh, kita lihat uh, perjanjian ini berakhir eh dengan apa nama uh, uh, apa nama uh, yang saya kata tadi ialah bulan Mac dan di apa di eh uh, di uh, disahkan dalam satu uh, catatan perjanjian pada 2 Ogos eh oleh pihak apa nama uh, Brit, uh, British eh uh, ni ya apa Uh, Kementerian uh, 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 jajahan british eh dan uh, Ini perjanjian johor pahang 1762 yang saya sebutkan tadi tentang uh, uh, mengaku bersahabat selama-lamanya eh yeah? dan uh, saling bantu membantu eh uh, sungai endau dan tioman eh telah dijadikan sempadan antara johor dan pahang eh malah uh, ada setengah-setengah fakta menyebutkan pada peringkat awal uh, uh, pulau tioman telah uh, berada di bawah uh, pentadbiran johor eh tetapi uh, dalam perjanjian 1862 ini eh, mengesahkan bahawa Tioman adalah milik Pahang. Eh? Dan apa uh, uh, di sini uh, berlakunya apa nama hal-hal yang berkaitan kebebasan peniagaaan, apa uh, selesihan uh, dirujuk pada British eh dan mana-mana pihak tidak boleh uh, membuat perhubungan dengan kerajaan asing uh, dengan tidak setahu Inggeris. Ha nah, di situlah uh, British punya apa nama Uh, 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 ketinggian tu berlaku. Eh dan di sini satu lagi peristiwaan Johor Inggeris atau Johor Britain eh 11 Disember 1885 eh yang telah menggambarkan apa hubungan akrab Johor dan British. Dan untuk makluman tuan-tuan di sinilah bermuina satu transformasi besar Johor. Apabila legasi Johor yang masih itu memakai sistem uh, adat Temenggung eh dengan sistem uh, penama, uh, apa nama apa Uh, uh, tanjak dan sebagainya keris dan sebagainya eh, dalam uh, sama dengan sistem kesultanan melayu lain tetapi uh, baginda Sultan Abubakar telah membuat satu transformasi besar apabila baginda menggunakan uh, mahkota eh uh, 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 yang apa nama uh, sama uh, apa nama uh, uh, dia punya darjat dan kebesarannya dengan mahkota British eh cuma diubah suai eh, dengan uh, ada uh, bulan bintang eh ada apa, apa tentang uh, konsep kalimah uh, kepada Allah berserah eh uh, dan ini semua nak uh, uh, membezakan cuma syarikat yang buat tu sama syarikat Benson eh di London eh ni uh, yang mengatakan bahawa peralatan-peralatan uh, diraja Johor eh mula eh uh, mengikut uh, uh, sistem pemodenan uh, cara British menariknya banyak peralatan-peralatan diraja Uh, uh, apa cogan alam cogan agama apa nama uh, lembing diraja dan sebagainya tu mesti ada apa nama latar uh, gambir lada hitam bunga gambir lada hitam uh, sebab tu uh, itu adalah uh, apa nama tradisi johor eh uh, uh, berkaitan dengan apa uh, johor sebagai pengeksport gambir dan lada hitam uh, dan ini uh, menarik uh, bila mana uh, dalam banyak uh, ni uh, sampai sekarang ni pun kalau kita lihat kapet-kapet eh di di masjid eh, masjid Johor juga latarnya ialah eh, gambela ladi hitam. Eh bagaimana orang Melayu eh, yang tidak ada kaitan dengan sistem Kangchu eh, yang majoritinya orang-orang Cina juga memakai eh, guna apa nama eh, latar eh, gambela ladi hitam sebagai eh, konsep eh, kesepakatan bangsa Johor tadi. Dan ini antara perkara-perkara yang apa nama uh, disebutkan dan di atas tu ialah Kerajaan Inggeris uh, menyertakan dan mengaku yang Maha Mulia Sultan Yang Maha Mulia Maharaja Johor dan waris gantinya Memakai gelaran Sultan bagi negeri dan jajahan Johor eh? Dan uh, uh, berikut ini uh, adalah beberapa perkara uh, yang uh, untuk, uh, Dr. Smaid lagi sekali Uh, pada era pendudukan Jepun 41 bagaimana kedudukan sultan eh uh, dan para pembesar dalam meneruskan legasi kesultanan apakah beza dengan yang lain uh, menarik soalan ni Dr Ismail apa nama sebab uh, uh, Johor ialah negeri antara uh, sultan yang dapat kunia uh, emperor eh apa bintang diraja apa nama apa uh, Jepun uh, dan kebetulan pula yang saya katakan tadi pelabuh pelabur pelabuh-pelabuhan Jepun dah ada kat Johor se seawal 1910. Ini eh, uh, uh, ditulis oleh uh, uh, Eric Robertson eh, tentang apa nama uh, The Japanese Investor in Johor. Dan uh, uh, ketika hampir kepada hampir kepada uh, Johor uh, kulai, eh, uh, tiga, uh, tiga orang pegawai tinggi Jepun. Eh, telah uh, uh, mengadap menghadap uh, Sultan di uh, apa nama Sultan Ibrahim di Istana Pasir Pelangi untuk membawa kerabat-kerabat diraja untuk dipindahkan sementara di uh, apa nama ke Batu Pahat. Uh, di apa dia uh, sebab tu di Batu Pahat ada istana eh, berhampiran dengan Kampung Istana yang sekarang dikenali sebagai Istana Datang-datang eh apa nama rumah datang-datang apa nama warnanya uh, uh, bukan yang keraplah tapi gelaran tu sampai diguna sekarang. Uh, rumah datang-datang uh, untuk uh, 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 Kesultanan Johor. Masa inilah apa nama uh, Sultan telah uh, apa, berangkat uh, dengan kerabat diraja dan masa itu pula apa, Sultan Ibrahim telah menjemput Dato' On Jaafar kerana masa itu Datin Halimah sedang sarap mengandung. Uh, tapi satu yang menarik dalam uh, ucapan apa, uh, sebagai uh, tanda hormat uh, Dato' On Jaafar kepada Sultan Ibrahim Uh, uh, dia uh, uh, tak tak mahu berada uh, bersama uh, apa uh, rombongan tersebut untuk berangkat di apa nama ke, ke Batu Pahat tetapi uh, uh, so, apa istilah datuk on jaafar susah senang bersama rakyat. Uh, so itu sangat menikam apa nama uh, apa pemimpin uh, uh, rakyat eh seperti datuk on jaafar sebab dia seorang apa uh, nasionalis eh uh, uh, ketika itu. Uh, dan uh, uh, dan uh, menariknya pula Datuk Wan Jaafar sanggup berjalan kaki bersama uh, Proton Dr Awang Hasan eh uh, masa tu belum gelar Tunlah eh Dr Awang Hasan uh, seorang pakar perubatan eh uh, uh, bersama tokoh-tokoh uh, Johor yang lain berjalan kaki daripada Johor Bahru eh, menuju ke Kempas sampai ke Kulai eh untuk mengelak uh, uh, serangan tentera uh, Jepun. Dan pada masa ini pula, satu <coughs> satu yang uh, uh, sedikit dikagumi <coughs> uh, uh, Istana Bukit Serin Istana Bukit Serin yang menghadap Pantai Lido. Eh, sekarang dah tak adalah Pantai Lido. Eh. Apa nama? Uh, telah dijadikan sebagai pusat uh, pentadbiran tentera Jepun. Eh, Kampitai Jepun. Eh, di apa nama, uh, uh masa tu uh, Jepun memang jadikan uh, Johor ni sebagai uh, base-nya untuk uh, masuk ke Singapura. Uh, dan masa inilah uh, British uh, tentera, Australia, tentera bersekutu Australia telah mengebum uh, apa, tambak Johor. Ya, yeah. oh, tapi untuk makluman semua ya, pada peringkat awal Johor uh, tam, uh, uh, tambak Cosway itu ialah uh, jambatan. Eh, tapi selepas uh, pengeboman uh, jambatan tu, bila dibina semula uh, dijadikan tambak, eh, uh, dibuat dalam bentuk tambak eh, uh, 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 sampai sekarang ni lah. Eh, dan ini uh, satu uh, uh, gambaran eh, uh, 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 pemerintahan Jepun. Tapi uh, seperti mana yang sedia maklum, pemerintahan Jepun seperti mana dalam perlembagaannya yang ditulis oleh, oleh Wataru Watanabe memberi kesan besar kepada uh, kezaliman Jepun di Johor. Eh, termasuklah khususnya kepada orang-orang Cina. Eh, sebab uh, kita ingat bahawa uh, dasar Jepunlah kezaliman kepada orang Cina eh, kerana ada kaitan dengan perang Cina Jepun tahun 30, 37. Eh, dan ini uh, satu lagi uh, apa nama uh, uh, perkara yang uh, uh, memberi implikasi eh, kepada sebuah kemanusiaan tapi di sebalik itu ada hikmahnya ada hikmahnya bagaimana muafakat bangsa Johor semakin kuat eh muafakat bangsa Johor semakin kuat apabila orang-orang Cina, orang-orang Melayu, India uh, dan bangsa-bangsa uh, uh, yang lain apa mempunyai apa kekuatan uh, uh, ni muafakat eh boleh uh, tolong-menolong eh bagi uh, apa nama uh, atas dasar kemanusiaan eh uh, buktinya bila kita buat uh, beberapa apa uh, kajian uh, secara interview eh, ramai di kalangan masyarakat Cina yang tinggal di kampung-kampung eh, uh, malah ada setengah masyarakat Cina yang uh, masuk dalam masyarakat Melayu uh, malas uh, kekal sampai sekarang eh, yang boleh uh, berbahasa apa uh, bahasa etnik eh, bahasa banjar eh apa bahasa bugis eh, bahasa Jawa dan sebagainya eh kerana ni apa nama uh, Perhikmah eh di sebalik Uh, apa peristiwa tadi. Eh dan uh, tentulah uh, dalam konteks tadi tu dasar-dasar uh, Jepun uh, kepada sistem pentadbiran tu uh, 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 memang dia terkesan eh kerana Johor mengambil uh, apa uh, Jepun mengambil alih sistem pemerintahan British dan memperkenalkan dasar-dasar uh, eh uh, British uh, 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 Jepun di Johor. Nah uh, itu yang boleh saya uh, respon eh sedikit sebanyak eh malah uh, uh, sedikit uh, yang boleh saya a uh, apa halatkan sedikit saja eh bila bila kes Dato' on tadi tu uh, apa nama menariknya uh, tokoh ni uh, uh, ketika uh, uh, selepas uh, perang dunia kedua telah dihantar ke batu pahat oleh uh, sultan ibrahim uh, almarhum sultan ibrahim kerana mengamankan batu pahat sebab batu pahat bermanin darah pula eh bukan sahaja uh, sebelum tu Jepun eh uh, uh, bermandi darah uh, kerana uh, apa nama uh, persaingan sengit antara bintang tiga eh ke atas orang Melayu yang dituduh bersebahat eh dengan Jepun. Eh dan akhirnya uh, apa nama uh, Batu Pahat berbandi darah dan di sinilah uh, muncul tokoh uh, apa Kai Saleh eh uh, apa nama uh, uh, apa nama, yang didukung oleh uh, palawan pahlawan-pahlawan Melayu dengan gerakan selempang merah eh uh, dan uh, apa nama berlaku uh, tragedi eh yang sangat dahsyat di Batu Pahat dan Dato' On lah jadi pengamannya. Eh uh, uh, atas titah tuanku uh, Sultan Ibrahim ketika itu. Eh dan uh, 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 menariknya pula ialah uh, dalam satu tragedi uh, bukan tragedi peristiwa. Eh apa pada satu malam uh, Dato' On uh, dikonspirasikan supaya ditemu uh, supaya adakan meeting dengan seorang ketua komunis uh, di Bukit Pasir eh di bukit Pasir, apa di batu pahat yang jauh daripada apa nama uh, uh, pekan batu pahat tu eh uh, dan uh, datin halimah isterinya melarang datuk on pergi ke uh, bukit Pasir kerana peristiwa tu malam hari uh, ada dua sebab sebab pertama DO batu pahat sebelum tu encik Ismail Abdullah telah mati dibunuh di rengit eh uh, <coughs> oleh uh, bintang tiga dan dia bimbang datuk on juga akan menghadapi masalah yang sama dan yang kedua apa dat uh, anaknya yang tadi tu yang saya kata sedang uh, sarat mengandung ketika sebelum perang apa nama uh, sedang sakit tenat dan datin Halimah bimbang kalau apa anaknya uh, apa berlaku apa-apa pada anaknya ketika, uh, semasa ketiadaan datu on datu on jawab dengan satu nada yang hmm. sangat apa mengujikan kita semua negara lebih penting daripada anak ha, jadi sebab itulah apa nama kalau kita apa lihat dalam konsep kenegaraan pemimpin sepatutnya ada jiwa kenegaraan bukan pentingkan diri sendiri ha uh, ni yang apa uh, eh. uh, bukit Pasir ada dua apa Dr. zegevi satu di uh, di apa antara Paguh ke uh, muah eh uh, uh, satu lagi bukit Pasir apa nama di di uh, batu pahat uh, dia uh, jalan ke tongkang pecah eh <coughs> eh ni apa uh, sebagai respon lah. uh, jadi itulah apa gambaran. Eh? Uh, malah uh, ketika saya dan kumpulan penyelidik eh, kaji Dato On, eh, uh, Ramlah Adam tentulah membuat kajian lebih mendalam. Eh? Uh, bila tanya kawan keluarga dia ketika Dato On meninggal dunia tahun 62, berapa hartanya yang dia ada? Eh? Uh, hanya uh, ada seorang tu sebut apa dalam kocik ada RM20 lebih. Dalam akaun ada RM200. Uh, malah diwasiatkan kepada anaknya waris warisnya supaya gunakanlah duit itu untuk kapan dan uh, kebumikan mayatnya jenazahnya maknanya uh, kalau kita lihat uh, sumbangan datu on dalam rida eh pada bulan Disember 50 untuk majukan orang Melayu malah UiTM tentulah uh, antara institusi terkesan daripada institusi rida eh apa nama uh, apa nama yang yang dapat impaknya eh apa apa yang saya nak katakan bagaimana seorang pemimpin uh, yang besar yang seorang um, bersifat negarawan mati tidak meninggalkan, meninggalkan harta yang ditinggalkan ialah uh, kita untuk apa nama memetik buah-buahnya eh mereka menanam pokok kita ten, apa menanam apa pokok buah-buahan kita yang memetik buahnya itulah apa pengajaran sejarah supaya anak-anak muda kita faham bagaimana perlunya kita appreciate perjuangan kemerdekaan dan seterusnya dalam uh, ini saya uh, sebut uh, beberapa perkara tentang undang-undang tubuh eh uh, yang di yang dibuat eh uh, tentang perlembagaan Johor malah disebut Johor ialah perlembagaan yang pertama eh uh, dibuat dalam uh, sistem pemerintahan moden eh kemudian tu diikuti oleh Terengganu 1911 eh cuma di Terengganu tu dia ada unsur-unsur uh, uh, kepen menjaga kepentingan Melayu Islam. Johor ada juga tapi istilah uh, Melayuilah, uh, Melayuiyah dan Islamiah yang ada di uh, Terengganu 1911. Eh uh, dan apa bermulanya uh, apa nama undang-undang tubuh kerajaan Johor eh uh, diasaskan oleh Sultan Ibrahim. Eh, Pelombagaan pertama menggambarkan tiang seri pembentukan sebuah kerajaan mengasaskan pentadbiran modern yang memacu kemajuan dan pembangunan eh dan mengukuhkan pembentukan bangsa Johor yang bersebadu dan inklusif. Eh uh, Uh, sebab itulah uh, bila ada orang tanya uh, uh, Johor ni macam pelik sikit Macam apa, apa, uh, uh, pengurusi kita kata Datuk Profesor uh, Sam Rahayu uh, Sebab uh, macam saya kata tadi Johor ada tagline yang kekal Sampai sekarang kena guna Kepada Allah berserah Dan muafakat itu berkat Tetapi di zaman Sultan Ibrahim Apabila mengambil alih uh, uh, Teraju uh, uh, ketahtaan Johor uh, Bagi dia bimbang tentang Johor sebab Johor ni banyak pengaruh Singapura. Eh, uh, sebab apa nama uh, Singapura yang moden, eh, Singapura yang memang bersifat global. Eh, uh, dan akhirnya baginda uh, titahkan empat, empat, empat perkataan. Eh, uh, Johor mesti jadi Johor. Eh, Johor mesti jadi Johor. Iaitu apa nama, uh, biarpun maju, biarpun moden, tetapi ada jati diri. Itu uh, yang apa nama, uh, uh, tapi benda tu tak ada, Uh, dalam apa dalam undang-undang uh, tubuh eh itu titah uh, tuan almarhum uh, Sultan Ibrahim eh dan uh, uh, dalam perkara dua eh undang-undang tubuh uh, menjelaskan raja itu hendak daripada bangsa Melayu darah raja yang turunan daripada pemerintah-pemerintah Jod dan lelaki dan beragama Islam eh malah ada ayat yang kedua dia kata apa uh, daripada war, uh, darah tubuh da, uh, daging bahagian lelaki daripada Sultan Abu Bakar. Dia tak sebut bahagian perempuan. Ha, maknanya uh, futuristiknya uh, Sultan Abu Bakar ni sebab apa nama Kesultanan Johor dalam sejarah legasinya uh, ada uh, di antara sultan-sultan yang mengawin ni uh, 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 bukan berdarah raja. Eh uh. dan de dan de uh, lelaki dan beragama Islam dan demikian juga pada pihak yang dikatakan waris waris yang kedua dan waris lain. Waris ni merujuk kepada Tengku Mahkota Johor. Institusi Tengku Makotoh Juho. <coughs> uh, ni yang saya kata tadi. Raja itu di belakang daripada raja yang ada ini hendaklah daripada zuriat yak, yakni keturunan daripada tubuh badan darah daging yang ham, yang Maha Mulia Sultan yang dipertuan Abu Bakar Ibni almarhum Sultan Ibrahim dan hendaklah yang demikian diaku sebenarnya sah dan halal dan adalah zuriat yang boleh menjadi raja itu daripada anak cucu cicit dan sebagainya yang keturunan daripada sebelah lelaki dahulu lepas satu keturunan keturunan uh, lepas satu keturunan lain pula hingga akhirnya yakni tiada sekali-kali boleh dan tiada sah diperajakan yang lain daripada sultan uh, daripada zuriat yang maha mulia Sultan Ubak itu selagi ada keturunannya eh ni apa nama uh, <coughs> yang di apa yang dibuat uh, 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 Oleh apa Undang-undang uh, uh, tubuh Malah perkara ni juga Dibuat oleh Sultan Zainal Abidin Di Terengganu Eh, uh, uh, Tentang uh, uh, Dipastikan Yang Kesultanan Terengganu tu Daripada Zuriad eh, uh, Kesultanan uh, Terengganu Dan perkara tujuh uh, Menyebutkan waris itu uh, Digelar akan dia Tengku Mahkota Johor Dan bermaknalah Gelaran itu Yang ini bakal Raja dan demikian tiadalah boleh dipakai atau atau diletakkan atas seorang anak raja yang bukan tertentu bakal yang akan menjadi uh, ganti raja. Ha, ini yang saya sebutkan tadi pernah berlaku kepada uh, Tengku Mahmud Iskandar. Eh uh, pasal pernah uh, menjadi raja muda tetapi akhirnya uh, baginda Sultan Ismail berkenan uh, apa uh, apa nama pelantikan uh, Tengku, uh, Tengku Mahmud Iskandar eh, sebagai uh, Tengku Mahkota Johor. Eh, dan akhirnya bila baginda mangkat, eh, apa jemaah pangkuan negeri mengangkat apa, eh, Sultan Iskandar eh, sebagai Sultan Juhu. Eh. Dan waris itu tiada sekali lagi berkuasa atau boleh campur dalam suatu perkara negeri atau kerajaan melainkan jika ada titah perintah raja kepadanya yang telah diberitahu kepada jemaah menteri dan demikian juga waris yang kedua dan waris yang lain dan kerabat-kerabat yang lain. Nah, contoh sekarang kalau uh, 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 sedang hadirin ini apa uh, uh, macam TMJ Waris Raja dia sangat aktif dalam uh, sukan bola sepak eh uh, dan uh, satu yang menarik apa nama baginda uh, apa nama baginda tuanku berkenan melantik apa TMJ sebagai uh, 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 penaung utama eh kepada uh, gerakan uh, uh, belia Johor ya eh, apa anak muda Johor uh, sebab tu apa nama apa kita lihat dari segi Uh, TMJ itu uh, eh, dan kemudian dalam bidang sukan dan juga dalam pembangunan belia eh, uh, apa nama anak muda Johor itu yang kalau boleh saya uh, malah uh, untuk makluman tuan tuan ya eh, uh, ketika uh, Sultan Iskandar uh, apa di tahta kerajaan uh, baginda uh, Sultan Iskandar mencadangkan kepada uh, uh, tengku Mahkota Johor iaitu apa uh, tengku Ibrahim yang sekarang ini Sultan untuk uh, uh, memulakan Uh, satu apa nama uh, gerakan rakyat iaitu uh, apa nama kembara mahkota Johor. Uh, atas alasan apa nama uh, kata Sultan Iskandar uh, kembara mahkota Johor sebagai satu wadah uh, sebagai waris raja mengenali lebih rapat uh, uh, tentang uh, geografi Johor, tentang pembangunan Johor dan khususnya pada rakyat Johor sendiri. Uh, sebab tu kalau tuan-tuan lihat uh, dalam konteks perkembangan uh, uh, Negeri lain pun sama eh uh, uh, hubungan rakyat dan raja tu tapi dalam konteks Johor tu dia la ter, uh, lagi istimewa bila apa nama apa Sultan eh apa uh, TMJ ketika itu dan sekarang Sultan eh uh, mengadakan apa, uh, uh, apa, apa hubungan yang uh, sangat akrab eh dengan rakyat eh dan ini pun boleh kita lihat dalam peristiwa-peristiwa uh, yang terbaru bila ada kebakaran eh di apa ni di Urutiram ya banjir ya dan uh, pelbagai peristiwa lah yeah, yang bagaimana yayasan Sultan Ibrahim Johor yeah, memberi sumbangan yang besar yeah, dalam uh, uh, sistem Kesultanan Johor. Uh, tentang apa nama uh, saya rojuk sekali lagi uh, Dr Ismail uh, tentang uh, wujudnya pasukan askar timbalan Silihan negeri yang sangat penting menjaga kedaulatan Johor. Uh, terima kasih kepada Dr Ismail. Uh, untuk makluman eh yeah, apa hmm. Uh, uh, pada peringkat awal uh, ditu, disebut sebagai uh, Johor Volunteer Force eh apa JVF iaitu pasukan sukarela eh apa nama uh, Johor kerana JVF ni dia cuba nak uh, selepas perjanjian 1885 eh bila ada pasukan uh, apa nama pengawal istana di London eh di istana Buckingham Eh, dan uh, uh, Johor cuba meniru eh dengan ada uh, konsep uh, Johor Volunteer Force itu eh yang uh, dilantik daripada kalangan anak-anak muda malah uh, untuk semua, ya, uh, pegawai -pegawai Juhu, eh untuk makluman semua ya eh pegawai-pegawai takbir Johor eh untuk kukuhkan disiplin uh, Sultan Abu Bakar dan Sultan Ibrahim meminta mereka masuk dalam JVF eh supaya ada ada latihan uh, ketenteraan eh, tapi bukannya uh, yang yang apa nama uh, yang sepenuhnya macam tentera. Cuma bila uh, Sultan Ibrahim melihat tentang keperluan JVF ini di diangkat, di dinaik taraf. Eh uh, uh, untuk makluman eh JVF uh, apa nama uh, dah 134 uh, tahun eh 135 tahun sekarang ni apa uh, usia apa uh, JMF? Eh uh, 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 Johor Military Force. Dan masih inilah uh, Sultan Ibrahim Uh, telah hantar, apa nama, bukan jemput, uh, memula jemput, eh, jemput uh, dua tiga orang pegawai British uh, untuk uh, train, apa nama, pegawai-pegawai uh, GMF uh, dan di situlah dia ada markasnya di Bukit Timbalan bersebelahan dengan, maaf saya, bersebelahan dengan uh, Bukit, Tim, uh, apa nama, bangunan Sultan Ibrahim tu. Jadi sebab itu namanya Bukit Timbalan eh uh, uh, atas uh, atas eh uh, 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 nama bahasa Melayu timbalan setia negeri eh uh, kenapa ada uh, uh, apa ada tiga perkara timbalan merujuk kepada apa nama pasukan tersebut eh uh, setia merujuk kepada uh, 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 merujuk kepada pasukan polis eh uh, sebab tu di, di Johor uh, pasukan polis Uh, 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 biasanya gelaran yang diberikan oleh tuanku kepada ketua polis Johor ialah datuk setia eh uh, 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 yang digunakan daripada dulu sampai sekarang eh uh, dan uh, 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 yang negeri tu merujuk pada Johor lah, timbalan setia negeri eh uh, TSN uh, jadi uh, uh, dan di situlah JMF uh, telah uh, apa nama uh, di apa uh, di uh, dinaikkan dengan sistem uniformnya uh, yang lebih teratur dan kemudian ditubuhkan uh, Brass band eh pasukan pancaragam. Ah uh, dan di sinilah apa nama uh, uh, menariknya bermulanya uh, lagu Allah Selamatkan Sultan. Eh yang kemudian tu uh, diperkenankan uh, oleh uh, apa nama uh, Sultan uh, Iskandar eh, eh, maaf saya. Uh, lupa pula. Eh uh, dikenali sebagai lagu bangsa Johor. Eh uh, sebagai uh, satu kesepaduan dalam kalangan ayah eh walaupun nama uh, asalnya dulu uh, Allah selamatkan Johor uh, uh, Allah selamat Sultan. Jadi uh, <coughs> dan ni yang uh, menariknya bila pasukan uh, TSN tu berkembang eh dan akhirnya uh, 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 menjadi apa nama kat, di, dikatakan eh dalam banyak hal a uh, uh, TSN ialah markota Johor. Eh, Permata Johor maksud saya Permata Johor eh permata johor sebab dia satu uh, yang uh, sangat berharga sebab memberi sumbangan yang besar dalam keselamatan johor ketika uh, uh, zaman awal eh, zaman penjajahan british eh bukan saja menjaga uh, istana tapi jaga daerah-daerah uh, sebab tu banyak daerah-daerah ada uh, nama jalan timbalan eh uh, rumah timbalan sebab tu ada pasukan uh, TSN ketika itu dan di sinilah uh, apa nama uh, modernisasi dibuat Uh, dalam uh, pentadbiran Johor uh, di mana pasukan Johor apa uh, pasukan TSN tu uh, mengambil uh, uh, berat eh tentang isu keselamatan Johor. Tapi akhirnya bila uh, zaman Jepun ha uh, sekarang oleh tadi disebut oleh apa doktor tadi uh, ketika zaman Jepun apa nama uh, pasukan uh, TSN uh, telah di uh, dibubarkan atas perintah Jepun. Eh dibubarkan sementara. Eh uh, sebab Jepun tak mahu ada Uh, sistem pemerintahan uh, uh, apa nama eh uh, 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 tentera eh dalam kesultanan. Dan eh, dan akhirnya selepas uh, apa nama uh, perang dunia kedua tamat eh dan uh, apa nama pemerintahan Johor Kesultanan Johor apa dihidupkan semula uh, dan di situlah apa pasukan TSN eh uh, dihidupkan semula. Eh uh, apa <coughs> uh, dan uh, Seperti mana yang sedia maklum apa nama pasukan TSN ni pun ada cabaran besar eh uh, walaupun uh, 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 ada gugatan-gugatan politik eh uh, malah apa apa Datuk Abrahim Ramli uh, uh, Pengurusi Jemaah Diraja eh uh, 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 masa itu beliau ialah setiausaha kerajaan eh uh, uh, telah di, apa terpaksa ambil keputusan untuk meletakkan jawatan sebab dia mempertahankan JMF uh, sebagai institusi yang sangat penting dalam kesultanan Johor kerana ini ada kaitan dengan apa nama arahan daripada persekutuan. Eh kerana masa itu persekutuan uh, apa nama hendak uh, secara uh, buat ansur-ansur apa uh, membubarkan apa nama uh, uh, TSN eh uh, dan Johor sangat menentang perkara tersebut. Eh terutamanya almarhum Sultan Iskandar ketika itu. Jadi ini satu gambaran uh, uh, apa nama Johor uh, yang apa nama cuba mempertahankan identiti Johor eh uh, di mana TSN itu adalah lambang kedaulatan Johor eh dan lambang apa uh, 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 legasi kesultanan Johor moden eh dan uh, alhamdulillah sekarang ni apa uh, pasukan JMF uh, semakin uh, berkembang eh dan apa nama uh, uh, pasukan perumahan apa nama apa nama kem uh, perumahan mereka pun dah semakin uh, cantik eh, yang terletak betul-betul uh, di depan apa nama uh, bangunan RTM Johor ya eh, di Tasik Utara ya eh, dan ni satu uh, lagi apa nama uh, kem apa kem uh, uh, apa apa uh, TSN uh, Sultan Ibrahim. Uh, ini uh, satu apa satu lagi gambaran legasi uh, Kesultanan Johor ketika itu. Dan uh, uh, berbalik uh, pada ini, kalau uh, tadi saya rujuk pada uh, TSN, uh, bahagian yang ini saya nak sedikit sebanyak menceritakan tentang legasi Johor eh, berkaitan dengan sistem kesultanan. Menariknya pertama, saya menyebutkan bahawa, eh, uh, kalau next slide please, eh, supaya rakan-rakan boleh tengok. Uh, Johor pengasas citra kenegaraan next. Ah. Ah, di sini uh, ada sepuluh perkara yang saya uh, kaitkan dengan uh, Citra Johor. Yang pertama Johor pengasas perlembagaan bermula dengan 14 April 1865. Eh, di situlah uh, uh, sistem pemerintahan adanya apa uh, nama uh, sistem uh, perundangan eh, yang menggambarkan uh, cuma saya kata tadi ada pindaan-pindaan. Eh, uh, bila selepasnya ada tentang konsep apa uh, nama hak rakyat eh untuk mendapat keadilan eh, ada dalam pindaan uh, tentang pelantikan penghulu eh oleh raja uh, sebab tu uh, dalam sistem kesultanan Johor sistem penghulu tu penting sebab di Johor ni kalau tuan-tuan lihat sama dengan negeri lain tapi dia sangat uh, bersifat inklusif eh apa nama di mana ada uh, lapis hierarki daripada uh, sultannya eh uh, kesan sistem istananya sistem uh, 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 pembesar politik sistem pembesar apa nama pentadbiran JCS eh uh, malah JCS uh, dilahirkan di istana eh kemudian ada sistem uh, ni apa uh, ulama eh uh, apa na, dengan adanya bermula jawatan uh, mufti dan uh, kadi besar eh kemudian tu ada uh, apa uh, uh, golongan uh, apa uh, ilmuan intelektual Eh, golongan ekonomi, golongan apa nama, macam-macam uh, lah uh, Dan sekarang ni ditambah dengan uh, wanita, eh, anak muda, eh, sistem uh, penghulu dan ketua kampung Nak menggambarkan keterangkuman tu, dia punya puncaknya ialah kesultanan nah, tu apa nama uh, politik Johor, apa nama sistem kesultanan Johor Yang kedua ialah mengutamakan kedaulatan yang saya sebutkan tadi eh bahawa Johor terbina terbangun berdasarkan siri-siri ke, uh, ke, uh, kedaulatan. Yang ketiga, Johor mematabatkan bahasa Melayu. Eh apabila pada 1956 ada kongres bahasa dan pusratan yang diadakan di Johor yang telah a uh, uh, memaktubkan bahasa Melayu Johor Riau sebagai bahasa kebangsaan. Dan untuk makluman tuan-tuan, 1956 itulah dua institusi bersejarah ditubuhkan di Johor Baru. Iaitu maktab perguruan bahasa dan juga uh, apa nama dewan bahasa dan pustaka di Johor Bahru. Eh uh, 1966 uh, dan akhirnya bila dah merdeka dua-dua uh, institusi ini yang uh, berada di uh, Bukit Senyum, eh telah dipindahkan ke Kuala Lumpur. Eh uh, dan malah dalam uh, kalau tuan-tuan uh, puasan kebanyakan ketua pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka daripada bermula yang pertama <tuh> Profesor Diraja Ungku Aziz sampai kemudian-kemudian tu ramai orang Johor. bukan saya nak kenegirian minta maaf eh. Dia tak ada dengan ke kenegirian. Ke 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 Cuma kemudian-kemudian ni baru orang negeri lain. Eh, yang sekarang ni orang Sarawak lah. Eh, Datuk apa yang, yang bahagia Datuk Abang Salahuddin. Eh, yang sebelum tu Datuk Aziz Rahman. Eh, orang Kelantan. Eh, ada yang daripada Selangor itu. Eh, sekejap. Eh, dan eh, yang kalau kalau yang sebelum tu memang kebanyakan dari Johor. Saya tak tahu kerana adakah ada faktor sejarah ataupun uh, uh, berkebetulan eh dan uh, uh, sebenarnya saya nak sebutkan bahawa uh, Sultan Abu Bakar telah itiraf bahasa Melayu sebagai bahasa diraja sebab sejak 1888 eh sejak 1888 iaitu pakatan belajar mengajar bahasa Melayu diraja dan menariknya apa nama uh, cikgu apa Dr Ismail uh, pasukan TSN Johor sampai sekarang menggunakan tulisan jawi dalam apa nama uh, aturan pekerjaan mereka setiap hari. Uh, uh, surat menyuratnya eh malah uh, kami dalam Jumaah Raja Johor uh, uh, dan juga uh, biasanya uh, di peringkat uh, majlis mesyuarat kerajaan eh ada dua versi eh bahasa Melayu dan ba uh, ba uh, tulisan rumi dan jawi untuk di apa nama dipersembahkan ke istana eh maknanya apa nama sampai sekarang itu yang saya sedikit apa nama apa nama rasa gembira bila Johor moden maju tapi ciri-ciri apa nama jati diri tu masih diguna pakai eh itu yang apa boleh saya rujuk kepada apa nama tentang bahasa Melayu eh sebagai apa bahasa kebangsaan bermula di Johor Yeah, dan uh, yang keempat mendaluatkan agama Islam uh, apabila saya katakan tadi ya yeah. bro uh, yeah. kita tak tak banyak masa rasa macam sekejap je dalam 15 minit boleh boleh lagi tu habis citra kenegaraan menarik uh, silakan bro uh, saya, saya, saya habiskan ni lah lepas tu dah eh uh -huh. uh, agama Islam uh, perkara 57 Undang-undang tubuh Malah uh, di Johor 1918 Johor wajibkan pendidikan Islam. Untuk makluman ya Johor wajibkan pendidikan moden seawal 1902. Apa bila uh, uh, Datuk Bentara Dalam Datuk Muhammad Munshi Ibrahim telah uh, uh, menyediakan satu kertas uh, uh, enactment kepada Dulia Almarhum Sultan Ibrahim ketika itu untuk mewajibkan anak-anak Johor mak, mesti dapat pendidikan. Menurut enactment 1902, uh, mana-mana anak Johor yang berusia tujuh tahun wajib pergi sekolah. Kalau tidak, kalau gagal berbuat demikian, mak bapak mereka akan didenda RM25 uh, uh, atau tiga bulan penjara. Ha, sebab tu, natijahnya dengan mewajibkan pendidikan inilah Johor melahirkan ramai pemimpin dalam pelbagai bidang. Eh, okay? dan terutama dalam menggerakkan kemerdekaan tanah air eh, uh, uh, apa nama, mendaulatkan agama Islam, memastikan keselamatan negeri yang dikaitkan eh, dengan GMF tadi, eh, uh, mewajibkan pendidikan dalam kalangan anak-anak. Eh, uh, yang ketujuh, uh, apa nama, uh, sistem pentadbiran moden dengan pelantikan apa, uh, uh, pembentukan jabatan-jabatan kerajaan. Pada awal ada tiga je, jabatan raja, jabatan waris raja dan jabatan kerajaan Johor tapi kemudian tu jabatan kerajaan Johor tu telah di uh, uh, ee kecilkan lagi apa tu diracik-racikkan lagi supaya ada pengususan Eh jabatan penjara, jabatan polis, jabatan pos, jabatan pendidikan. Eh malah dulu uh, jabatan pendidikan uh, tu adalah pendidikan moden dan pendidikan agama. Cuma sekarang telah dipisahkan. Eh, dan apa uh, ada jawatan menteri besar, uh, naik menteri besar, ada jawatan Setiausaha kerajaan, jawatan LA apa nama? Uh, legal advisor dan juga jawatan uh, apa nama uh, pesur, pesuruh jaya uh, apa galian uh, tanah dan galian dan juga ni apa nama satu lagi uh, ni uh, pegawai kewangan negeri eh uh, apa nama apa uh, financial controller dan uh, uh, Johor Global seperti mana yang saya maklumkan memang di zaman Sultan Abu Bakar dan Sultan Ibrahim Johor terkenal di peringkat dunia sebab apa na, untuk makluman uh, uh, ni ya uh, walaupun uh, baginda memang kalau ikut istana besar tu banyak apa pingat medal ya apa anugerah yang diterima daripada seluruh dunia dan menariknya dalam pada itu Johor dah ada mission trade dah hantar apa kena pasukan uh, apa tahu misi menarik pelabuh asing ya eh, uh, di beberapa bandar besar di Australia di apa sampai ke Amerika uh, kalau di Eropah dah tentu dah eh di Belanda di apa nama di Jerman dan uh, di apa uh, di uh, di uh, London eh uh, sebab tu uh, orang tanya kenapa ada parit Jerman uh, di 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 Pontian ah uh, kerana inilah uh, investor Jepun eh dalam bidang uh, pengairan eh membantu uh, pengairan uh, di bawah uh, apa nama Asagoff uh, conces uh, concession uh, apa nama ni ya uh, uh, pertanian kat situ dan apa Johor Global eh gerakkan nasisma, eh ada kaitan juga dengan Johor sumbangan Johor yang besar walaupun negeri-negeri lain pun ada seperti di Perak eh dan negeri-negeri lain eh dan yang lebih penting eh uh, yang ke-10 ni juga eh uh, apa nama dari segi kes kesatuan dan kesepaduan bangsa Johor. Jadi eh uh, uh, dengan itu uh, saya mohon maaf atas uh, sebarang kekurangan dalam eh uh, uh, persembahan saya pagi ini eh uh, uh, cuma saya cuba Uh, berusaha sedikit sebanyak Menjelaskan tentang sejarah Johor yang panjang Dan legasi Kesultanan Johor Dan impaknya kepada Johor hari ini Sekian terima kasih Terima kasih Prof uh, Sebenarnya uh, Prof ada banyak lagi uh, PowerPoint yang untuk Kalau kita ada masa untuk dihuraikan uh, Persembahan Prof tadi Pada saya adalah satu uh, Persembahan yang menonjolkan. Kegemilangan sebuah kesultanan dan juga peranan serta legasi yang telah di uh, telah dicipta untuk negara kita ya bukan hanya untuk negeri Johor sebagai sebuah negeri uh, yang menjadi engkau kata apa tauladan lah lah uh, Kepada kita semua tetapi juga sebagai satu negeri yang menyumbang kepada kebahagiaan dan kesejahteraan persekutuan ya Uh, saya percaya Prof uh, Ramai yang komen kat sini Alhamdulillah uh, Rosli contoh Encik Rosli kata seronok Dapat belajar. Dr. Zul cakap Maklumat yang sangat bagus Sebenarnya saya nampaklah uh, Nur Salimah cakap ilmu yang sangat Bermanfaat. Sepanjang uh, Perbincangan kita saya Nampak persoalan-persoalan uh, yang Dikemukakan itu sangat real Kadang-kadang lah. uh, macam uh, Timbalan setia ni Sentiasa menjadi Uh, fokus media kadang-kadang begitu juga dengan istilah bangsa Johor itu sekurang-kurangnya prof apabila kita berbincang tentang fakta-fakta uh, sejarah ini dia boleh uh, orang kata apa, mengurangkan uh, sedikit banyak uh, kesilap fahaman ataupun tiada info ya kita berusaha untuk menyampaikan info-info ataupun maklumat-maklumat ya. jadi am um, saya ada sedikit rumusan lah uh, tentang apa yang telah uh, Prof, yang, yang berhormat Prof dah sebut tadi Iaitu tentang pertama yang saya tidak sabar-sabar untuk mengulas tadi ialah tentang kesinambungan uh, kesultanan uh, dari Melaka itu Yang menunjukkan uh, maruah uh, politik Melayu itu sendiri sehingga kita dapat mengekalkan uh, sistem kesultanan itu sampai ke hari ini dan apabila melihat pada sumbangan aa, negeri Johor ini, ada orang kata Johor ini adalah jalur budaya. Tetapi di dalam perkataan budaya itu, kalau mengikut penerangan yang abang yang, Aba Mak Datuk tadi, ia merupakan juga satu um, apa panggil campuran ataupun satu uh, gabungan ya antara agama dan budaya. Bagaimana kalau kita lihat sistem pendidikan di Johor dari dulu sampai sekarang yang Prof cerita tadi? Kita Johor ada sistem sekolah agamanya sendiri. Jadi ini adalah bahagian dari segi pendidikan saya rasa ini adalah sumbangan nah saya fikir adalah sumbangan yang sangat besar kepada uh, ke intelektualan uh, masyarakat negara kita lah. Begitu juga dengan peranan Johor dalam Usaha mencapai kemerdekaannya, ha, ini sangat menarik apabila kita katakan apabila bukan saja untuk mencapai kemerdekaan itu apabila uh, Duli Yang Maha Mulia Sultan sendiri yang memberikan orang kata apa ya katalis atau pemangkin hmm. uh, kepada semangat nasionalisme untuk mencapai kemerdekaan itu dan bagaimana dato on ya, uh, yang orang kata uh, Tokoh yang telah menyumbang kepada kemerdekaan dan pengasas kepada idea-idea kenegaraan yang kita ada semasa pimpinan beliau dalam UMNO ya dan sumbangan-sumbangan ahli-ahli lain tu ya jadi kita merasakan bahawa Johor adalah satu contoh bentuk kenegaraan yang berdiri di atas semangat nasionalisme berdiri di atas orang kata Uh, semangat budaya dan agamanya tanpa meminggirkan hubungan luar negara. Ya, pengaruh. Saya banyak juga membaca tentang uh, pengaruh Turki dan persoalan tentang Memodernkan Johor atau membaratkan Johor, ya. Jadi ini adalah pada saya ini adalah satu polemik-polemik yang boleh dicipta. I Amin. Mean, orang mencipta polemik tentang pembaratan di Johor itu. Tapi Betul. yang ya Uh, Betul ada eh uh, uh, siap uh, bila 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 Datuk Orang Jafar uh, uh -huh. balik daripada London uh -huh. apa Datuk Jafar uh, Datuk Jafar masukkan dia ke MCKK Jadi uh -huh. Pembesar Johor tanya apa dah belajar tinggi-tinggi kat London kenapa hantar MCKK aku nak okay. melayukan dia Ha uh, okey ah uh, okay, maknanya nak jadi tak pemimpin tak tak kena tak ada jati diri Melayu tu jati diri Melayu ya uh, semangat ke Melayu itu saya nampak uh, menonjol bagaimana johor berbangga dengan baju melayu tudung yang berapa baca bro, pakai sekarang kan jadi ini ini menunjuk penonjolan itu uh, di okey bukan johor saja negeri-negeri lain macam negeri saya pun sama juga ya pro saya dari kelantan Jadi okay. penonjolan atau penampilan kenegerian itu ada di negara kita walaupun saya uh, kita kata apa sejarah Johor itu yang panjang sebab hari ini kita bercakap tentang Johor. Kalau besok kita bercakap tentang Kedah, tentang Perak, masing-masing negeri kita mempunyai keistimewaan masing-masing, ya. Jadi kita nampakkan apa nama penampilan dan juga kita nampak sumbangan negeri Johor ni dalam dalam kenegaraan ini. Saya nampak ini adalah suatu yang kita perlu belajar lebih banyak lagi tentang sejarah negeri-negeri Dalam negara kita supaya kita dapat semangat dari negeri itu sebenarnya Yang boleh memupuk kenegaraan pada peringkat persekutuan ha, ini Saya fikir ini adalah penting ha, Hari ini Pejabat Kursi Institusi Aja-Aja Melayu Dengan um, Perpustakaan Tun Abdul Razak Universiti Teknologi Mara telah membawa seorang tokoh dalam bicara dekat di UiTM ini untuk kita sama-sama mengetahui tentang sejarah negeri. Ya. Yang kepada yang baru hadir, tokoh bicara kita pada hari inilah yang berbah, yang berhormat ya. Mungkin tuan-tuan pelik kenapa saya panggil yang berhormat ya kadang-kadang kata yang berbahagia profesor atau kalau doktor yang berusaha ya uh, profesor doktor Kasim Tukiman ni merupakan ahli penasihat jumaah majlis diraja Johor bolehlah dua minit prof tolong cerita sikit eh majlis nasihat jumaah majlis diraja Johor ni untuk Masa makluman uh, uh, semua ya yeah, ya yeah. apa nama dalam dalam pindah uh, uh, tambahan pindaan pada undang-undang tubuh selepas merdeka eh, selepas apa nama uh, majlis jemaah menteri di apa di ditiadakan maka ditubuhkan apa nama majlis jumaah negeri ya uh, uh, jumaah diraja majlis diraja eh, yang tujuannya ialah uh, apa membantu uh, apa nama uh, kesultanan johor Terutama dalam hal-hal yang berkaitan dengan, uh, pentadbiran eh, susun atur dan pelbagai acara eh yang berkaitan dengan kesultanan Johor moden. Uh, termasuklah apa nama macam baru bau ni bila uh, uh, hari kemog hari apa nama ulang tahun keputeraan eh jadi Jumaat dari Johor terlibat eh dalam uh, pelbagai acara eh yang dianjurkan oleh uh, kesultanan Johor. Jadi, uh, jadi pada masa yang sama juga uh, apa nama uh, uh, melihat dari segi uh, uh, susun atur uh, uh, tertibnya sebuah perjalanan. itu yang di uh, di, di apa? dibincangkan malah putera-putera tuanku pun ada 2 3 orang yang apa nama hadir dalam Jumaat masjid raja yang diadakan sebulan sekali ya bagi membincangkan tentang apa nama progresif atau apa yang berlaku dalam setiap bulan dalam kesultanan Johor moden yang ahlinya terdiri daripada 12 orang Hmm, Okey, kita tinggalkan para penonton kita di situ Saya harap para penonton juga mempunyai rasa ingin tahu Dan sekarang ilmu juga ada di hujung jari Tapi kita kena sahihkan ilmu kita dengan pakar dan tokoh-tokoh uh, uh, Yang berwibawa untuk membentangkan kepada kita fakta-fakta yang tepat Dan maklumat-maklumat yang benar Ya, Terima kasih uh, Prof saya tidak ada kata-kata yang lebih uh, baik lagi. Uh, cuma mengucapkan jutaan terima kasih. Semoga Allah berkati segala ilmu dan jadikan apa yang Prof sampaikan kepada kita ini sebagai uh, amal jariah Prof dan mendapat uh, pahala serta berkat dunia dan akhirat insyaAllah. Saya uh, fikir dalam, uh, sebab itulah dalam karier sebagai seorang ahli akademik saya sebenarnya telah lama mengenali Uh, yang berhormat Prof. Uh, Dr. Kasim Tukiman uh, Dalam aktiviti-aktiviti akademik ya. Jadi uh, saya fikir hari ini adalah hari yang amat uh, Apa orang kata, bertuah pada kita uh, Kerana Prof bersedia untuk berkongsi Berkongsi dan memberi manfaat ilmu kepada kita Nah rakan kita mengucapkan terima kasih kepada Prof juga Dan semoga kita akan bertemu lagi untuk rakan-rakan penonton. Aa, janganlah aa, apa lupa untuk mengikuti setiap program yang dianjurkan oleh Perpustakaan Tun Abdul Razak Universiti Teknologi Mara dan juga Pejabat Kursi Institusi Raja-Raja Melayu. Kami dari Universiti Teknologi Mara juga mengucapkan terima kasih kepada Universiti Teknologi Malaysia Atas uh, perkongsian kepakaran Daripada yang berhormat uh, Profesor Doktor ya. Semoga insyaAllah kita berjumpa lagi Segala yang baik itu datangnya Dari Allah, segala yang Lemah itu datangnya kelemahan Kami sendiri, saya akhirnya Mengucapkan uh, terima kasih kepada Rakan-rakan teknikal di PITAR uh, Perpustakaan dan juga Rakan-rakan teknikal di Pejabat Kursi Institusi Raja-Raja Melayu Tuan-tuan boleh uh, menonton lagi di YouTube channel UITM untuk rakaman ini Dan insyaAllah hari ini capaian terbanyak hampir 200 orang pada setiap masa InsyaAllah, pada satu masa ya InsyaAllah Prof, sekali lagi saya musun jari, memohon ampun dan maaf Sekiranya ada salah dan silap dari pihak penganjuran Dan semoga kita ketemu lagi Mungkin terlalu awal tetapi selamat membuka, berbuka puasa nanti dan semoga puasa kita sentiasa mendapat puasa yang diterima Allah dan mendapat keampunan Allah jua. Terima kasih pada penonton. InsyaAllah kita jumpa lagi. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Terima kasih Bro. warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama.